Okey, uh, bismillahirrahmanirrahim, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Selamat sejahtera dan selamat pagi uh, Jadi kita pun dah ada dalam 15 orang, jadi kita boleh mulakan Okey, hari ini kita dah masuk pada minggu analisis uh, untuk peserta kohort. Jadi minggu lepas kita dah ada 2 hari untuk analisis kualitatif Dan hari ini dan esok juga, kita hari ini dan besok 2 hari untuk analisis untuk kuantitatif so hari ini ada beberapa bukan hari ini ya termasuk besok merupakan satu asas yang kuat dalam kuantitatif yang harus kita kuasai bila kita decide untuk buat kuantitatif analisis beberapa perkara asas utama perlu kita tahu so bila kita tahu so kita boleh menjawab setiap objektif ataupun persoalan ataupun hipotesis untuk menentukan analisis ataupun teknik yang bersesuaian. Dengan data yang dikumpul Seterusnya align Dalam menjawab setiap Objektif kita Okay uh, Jadi kita hari ni hands on uh, Jadi saya risau Setiap kali saya kongsi uh, SPSS ni contohnya Ataupun untuk quantitative analysis ni adalah uh, Kesediaan Kesediaan sebab tak install SPSS Kemudian data tak boleh nak buka uh, Jadi saya risau yang tu sebab Kita akan buat secara hands on Okey. Jadi uh, daripada pagi sampai ke petang hari ini dan besok memang kita akan gunakan data dan kita akan analisis. Jadi semua orang kena analisis, kena buat sama-sama. Kalau mendengar saja, so uh, bukan mendengar tak boleh faham boleh faham, tapi kalau buat lagi baik. Sebab hari ini memang uh, saya ada bagi arahan dan kita semua buat dan saya tunggu. Uh, kalau semua dah siap, baru saya pergi next step, okay? Okey, kita akan pergi pada beberapa analisis, kan? Yeah? Uh, okey, sebelum tu saya nak tengok dulu. Oh, okey, kita akan utamanya hari ni akan kita akan buat analisis deskriptif. Tetapi untuk faham beberapa analisis deskriptif ni, uh, basically lah kan. Yeah? Kalau uh, mungkin saya dah bukan mungkin ni eh? memang dah sebut pada minggu metodologi, uh, mungkin minggu lepas kan, uh, Dr Hasrul pun highlight benda yang sama dalam analisis kualitatif. Yang deskriptif ni dia dua alam. Dan dia boleh dalam kuantitatif dan kualitatif. Jadi yang ni kena ingat. jadi dalam analisis, dalam kuantitatif specifically dia ada hipotesis. Untuk analisis deskriptif tak perlu hipotesis. Contohnya macam objektif nombor satu. Eh, mengenal pasti tahap. jadi dapatkan tu nilai min saja. Uh, kan? Dapat keluarkan nilai standard deviation. Contohnya kalau kita nak interpret, interpret. nilai uh, peratus. Jadi dia tidak perlu hipotesis ada analisis deskriptif. Jadi kita akan juga melibatkan analisis deskriptif nanti. Okay. Alright. Kita nak cerita tentang data. Data yang yang diberi untuk kita menganalisis. Okay. Uh, ini basic lah kan. Kalau siapa yang buka SPSS, dah intro SPSS atau dah biasa dengan SPSS. So kita akan shortcut dia, senang klik je kan. Klik yes, process tu dia keluarlah. Okay. Alright, kita akan buat transformation data. Okay, kita akan buat transformation data. Jadi kita akan buat record, compute, count ni semua kita akan buat. Okay. Sekejap je saya nak tengok slide ni. Alright. Okay, kita akan buat ni. Okay, data yang kita akan guna hari ni, selain daripada yang saya bagi dekat Uh, WhatsApp group Ini uh, dia punya link Ini uh, daripada link Kalau siapa yang tak boleh buka data tu Kita boleh gunakan data yang ini Okay Okay slide saya dah bagi Alright Sekarang ni Kita nak terus pada exercise Kita terus nak pergi pada exercise Kita nak buat uh, Kita nak buat record And Yang pertama record Okay sebelum tu lah yeah. Sebelum tu uh, Sebelum tu uh, Make sure you all semua kena ada Data yeah. Mampu untuk buka data Okay record ni saya bagi slide yang pada awal sikit kan yang record ni okey record ni okey yang paling dalam satu situasi yang mana kita nak ubah suai data tu okey ubah suai data tu yang mana uh, data itu begini uh, ada dalam soal sidik uh, kita kita mulakan dengan soal sidik dalam soal sidik soalan-soalan dalam Berbentuk skala likert eh, skala likert Uh, bercampur dalam statement positif dan negatif. Positif maksudnya saya mengulang kaji pelajaran setiap hari. Uh, itu positif. Soalan negatif, saya tidak mengulang kaji pelajaran setiap hari. Itu soalan negatif. Uh, jadi, ataupun benda lain. Lah. Uh, saya mandi setiap pagi. Saya mandi hanya pada waktu malam. Uh, contohnya kan. Jadi, ada soalan positif, ada soalan negatif. Bila dalam set tu bercampur soalan positif dan negatif, kita tak boleh terus analisis. Oh, nak jawab objektif nombor satu atau hipotesis nombor satu, terus kita nak jawab. Ha, jadi kita tak boleh. kita kena uh, kena kena neutralkan data tu. Ha, jadi kalau tidak nanti accurate punya data tak tepat. Eh, jadi uh, make sure kalau nak dapatkan data yang tepat, sebelum kita analisis, beberapa lah kita akan buat recode dengan transform. Yang first ni kita buat record, kita nak neutralkan data. Okay, alright. Sekarang ni, okay, terus pergi pada hands-on yang pertama. Sebab bagi saya, kalau nak bercakap memang boleh bercakap sampai petang. Tapi yang lebih penting kat sini adalah kita nak gunakan analisis. Okay, mohon semua buka data. Okay, sekarang ni semua orang kena buka data. Data yang saya pergi. Okay, pergi pada bab 10 record. Ataupun cari record nama file tu. Okay, mohon semua buka yang eh, tu. Eh, data yang seperti dalam slide yang saya bagi. Mohon semua semua buka. Eh. Buka. Lepas tu, make sure. Um, boleh buka lah file tu paling penting. Ha, eh. Okay, ada masalah ke? Uh, boleh buka, buka file yang mana, Doktor? Yang saya dah bagi semalam. Hari ini saya forward ah, lagi sekali. Ah, ya, ya, ya. Record, tak, record. Saya... Cari bab 10 record. Ada tak? Bab 10 ya. Ada kan? Bab 10 record. Eh? Ah, ada, ada. Ah, buka yang tu. Buka file yang tu. Boleh lah. Ya? Hari ni kita on chat lah. Kalau siapa-siapa nak tanya nak on live pun boleh. Untuk make sure kita betul-betul faham lah. Sebab saya memang nak respon. Bila kita dah buat exercise tu, kita okay, dapat ke tak dapat? Ha, nanti kena beritahulah. lah. Ha, sebab kita ni memang waktu digital macam ni kan. Kalau dul dulu-dulu lah kan. Kohort-kohort sebelum ni. Kohort 1 sehingga kohort 14. Biasanya kita buat hands on. Face to face. Ha, jadi memang saya layarkan kat depan step tu. Kemudian siapa yang uh, siapa yang tak siap, tak dapat akan angkat tangan. Okey, ha, mula-mula tu saya akan pergilah dekat table tunjukkan macam mana yang nak betulkan. Ha, dah pergi 2-3 exercise Kawan-kawan sebelah pun dah boleh bantu ha, Jadi itu seronoknya kalau face-to-face face lah. Saya saya akui dalam, dalam kelas analisis Memang kena on face-to-face face. Ha, Tapi kita cuba nak buat hari ni And secara online tetapi, tetapi kena ada respon ha, Sama ada dapat ataupun tidak dapat Supaya tak ada yang tertinggal So kita banyak exercise ni sampai ke petang Esok pun penuh exercise Jadi kalau kita tak buat ha, Bukan tak boleh nak faham Tapi lebih faham kalau kita buat sama-sama Uh, okay, Waalaikumsalam. Uh, dia respon. Okay. Saya tak dapat buka fail, Zuria. Uh, kenapa tak boleh buka fail tu macam mana? Mungkin uh, yang ni pakai WinR punya data. So dalam komputer tak ada Win, uh, tak ada RA ke? Ataupun uh, WinZip pun boleh buka ni kalau ada WinZip. Mungkin dalam komputer tak ada yang tu. Betul ke? Uh, Zuria kata betul saya, dia. Saya pun tak ada juga itu saya buka. saya sekarang tengah install ni. Um, saya tak tahu kan. Uh, dia kata apa ni? Yelah, dia dia di kalau sebelum ni memang uh, jarang buka file pakai WinZip atau RAR eh. Ya, ya. so dia salah satu. -satu. Okey. Sekejap eh. apa dia banyak sangat dia waktu sesuatu produk beauty. Buka buka satu dulu tak apa dia try try buka satu tu record buat 10 sama je. Eh. Cuma itulah tak boleh nak buka eh. Oh, yang tu saya pun tak tahu. Tak dapat tu dah. Continue. Yep. Yang lain-lain macam mana? Boleh buka ke? Okay, sekarang ni kita nak buat exercise. Kita nak buka boleh, data boleh, tadi. Alhamdulillah, boleh data. Boleh Kita tunggu tunggu kawan kita yang yang masih belum belum belum, belum buka data lagi. Sebab kalau uh, option yang kedua uh, boleh direct pergi dekat website ni. Tapi bagi saya website ni pun dia dalam konsep win all juga. Uh, sebab saya pun ambil daripada daripada link ni. Uh, kalau kalau nak ambil sebab kita gunakan satu buku ni, buku tu di, dikeluarkan oleh UUM. Uh, eh? jadi saya tunjuk buku tu nantilah. Ya, eh? jadi uh, data tu boleh ambil dekat website ni, tapi data tu sama a uh, sama yang mana yang saya forward dekat WhatsApp, kalau you pergi dekat website data yang sama. Ah ya. Ya saya. I share screen saya. Okey. Nak share screen boleh tak? Sekejap-sekejap ustaz. Sekejap, Sat sekejap. nah. Okey boleh dah. saya saya tak tahu lah pasal apa saya, saya dah start apa? Uh, share screen. Share screen. Share screen. Lah. Boleh. Okey, saya punya dekat Tak nampak apa? tu. Belum belum share kat Oh lah saya nak share apa. Hmm. Saya pun tak tahu nak share mana Yang ni kalau dapat macam ni macam mana doktor nak Dia cuba klik share screen tu Tu dah share lah Bukan nampak tak tak, tak nampak tak nampak Screen sharing dia kata Stop share Saya tak tahu macam mana Dia keluar banyak arahan Ni, ni nak install ke apa ha, Nak install pasal dia bagi macam ni tapi tak tahulah. ha ni doktor tak nampak tak saya share screen doktor uh, saya sebenarnya nampak yang doktor share sekarang ni hmm. tu lah tak yang yang di share tak nampak kita nampak yang saya punya kan slide saya ni ha ha ha, -ha. ha, -ha. Hmm. Hmm. saya kan doktor uh, saya dah install cuba install dah tapi uh, microsoft store semua tapi memang tak boleh beli set offer. Okey tak apa tak apa. Saya saya cuba saya cuba cari solution. Oh, uh, itu dia tunjuk ni how to create new archive, how to open archive, how to add files cuba, and folders. Cuba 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 buka yang saya bagi sekarang ni. Buka. Dalam grup WhatsApp. Dalam grup WhatsApp. Hmm. Try buka yang dalam tu. Boleh buka tak? Okay Ha saya buka dah. Sama juga ke? Yang Google Drive tu yang saya bagi tu. Saya Sama ke? Sama juga?

Seorang je kan, yang lain semua dah settle kan, semua lain semua dapat kan. Boleh ke yang saya bagi dalam dapat buka eh, kan? file baru dapat buka kan Okey. Oh, saya so, saya seorang je tu yang tak dibuka. Yang yang yang, yang mula-mula tu saya bagi yang raw tu, yang baru saya bagi, ni yang saya bagi ni. Tak boleh buka juga eh. Kan? Data bab 10 record C kan, SAB ni ya. Hmm. SPSS dah install belum? Oh, SPSS tak install lagi. Oh, SPSS tak install memang oh, boleh buka lah. tak apalah doktor. tak, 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 uh, tak. Apa eh. Dah. tak, dia tak, tak, dia tak boleh tak apa sebab sampai ke petang memang hands on je. Kalau, kalau tak install, jadi dia memang tak dapat buat lah cerita dia. Sekejap oh. eh. Tapi doktor tak apa tak apa pasal yang lain dah ready dah saya yang lambat tak apa doktor saya nanti review video nanti doktor. saya nanti ya, ya, kod ya, doktor. Video. Kalau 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 boleh sekejap je eh saya saya share. Kalau kawan-kawan dalam ni ada ada untuk install SPSS boleh share tak saya punya ada yang versi lama sekejap eh saya share sekejap. Cuba tengok yang ni. Uh, saya dah share kat WhatsApp tu. Try yang tu. Boleh buka tak? Try install yang tu. Okey, yang tu nak install macam mana doktor? Saya klik je pasal banyak file ni. Sekejap eh. Saya tengah cari dia ni stack sekejap eh. Okay, cuba tengok dekat uh, eh, dekat WhatsApp tu. Okay, cuba ada video tu penjelas ada explain tu, eh? Dia mula-mula dengan dengan kalau banyak-banyak tu, yang warna biru tu tulis tag. Ada jumpa tak? Tak apa doktor, saya rasa doktor. Tak, tak, apa tak apa, cuba dulu, cuba dulu. Yang banyak tu ada gambar warna biru. Statistik dia tulis stat dia. S T A T S. S T A T S. File dia kan doktor? Ah, ha, file dia. Hmm. Okay, ada yang baru baru masuk kan? Okay, sekarang ni kita nak mulakan exercise yang pertama. Siapa yang baru masuk, mohon buka buka data sebab kita nak buat exercise dah. Yang ni Dr. V2C data ke? Betul tulis V2C data ke? Lepas you click stat tu eh? Tak, dia tak ada, uh, ha, ya. Yeah. SPSS statistics 23. Cuba you tengok dekat video yang saya attach tu. Uh, Teks 23. Tak, saya, saya, ada, saya ada dalam grup WhatsApp tu saya tunjuk video macam mana nak install tu. Baik, baik. Saya tengok sekarang. Oh, hmm. so yang lain-lain macam mana? Okey ke? Okey. Mau no resp okay. no respon ni okay, cepat. Eh, sebab, sebab ada yang ada yang baru masuk. Saya ingat okay, ada dua orang. Okey, okey doktor tak ada masalah. Tak ada masalah eh. Tak apa kami tunggu. Ah okey okey. Itulah tak tak sedap juga kalau sahabat kita tak tak settle sebab uh, kita kita ini buat fully hands on. Jadi dengar saja dengan dengar dan buat berbeza tu. Ha, jadi tunggu sekejap kawan kita eh. Boleh no problem. Sambil sambil tu nak bancuh kopi ke nak sambil sambil sarapan pun boleh. Ha, eh? Kita tak ada break lah. Maksudnya kita tak ada break lah. Jadi kita terus je. Eh? Ha, Sambil sambil tu kalau rasa macam jadi pun nak break bagi tahulah tepai ke kan. Oh tengah makan nasi lemak. Okay alright. Doktor petang ni memang saya tak dapat join sebab ada peserta PKN nak daftar dekat oh, okay, okay. hmm. Saya kena on jugaklah tapi ada oh, video oh. lah. Ha, ha okey kan. okay, okey. Ahad memang selalu pun tak dapatlah sebab kerja. Oh itulah kan. Itulah <tuk> saya pun nak buat hari Jumaat Hmm. Orang belah belas sini pun tak boleh kan Yelah buat masa sekarang ni hari ahad tak dapat lagi nak bicara. Jaga, jaga, jaga. Jaga, jaga, jaga. faham, jaga, jaga. Jaga, jaga, jaga. Jaga, jaga, jaga. Jaga, jaga,

Okey ke? Okey eh uh, lupa nak bagi tahu uh, mungkin tak perasan dalam grup WhatsApp juga saya dah bagi slide untuk hari ni. Uh, jadi kalau kalau yang okay lah eh boleh sambil-sambil dengar video ni you buka juga dengan slide tu. Uh, dengan buka juga dengan SPSS. Uh, so banyaklah eh buka slide dan juga uh, buka you punya SPSS sebab yalah kalau mungkin uh, yalah terlaju ada yang laju, uh, ada yang laju. Ada yang mungkin tertinggal nanti Boleh follow step tu Ikut slide juga Okay Alright uh, Saya ingat saya Saya try mula pelan-pelan -plan dulu okay? Pelan-pelan -plan dulu uh, Sahabat kita yang tadi Kalau uh, Masih tak dapat install SPSS Tak apa pelan-pelan Jadi saya cuba mulakan dengan First step ni secara Secara perlahan uh, Sebab saya tengok jam pun dah pukul 10 dah Okay Alright Kita nak buat record So record ni bagaimana melakukan record yang berkenaan. Okay, dalam case ni, nanti kita akan pakai data, eh, bab 10 record. You all boleh buka siap-siap. Dalam satu isu ni, terdapat 6 item yang mengukur rasa tidak puas hati guru terhadap rakan sekerja. So ada 6 item tu dengan nama dia item tu Q1, Q2, 3, 4, 5, 6. Okay. Jadi setiap Q tadi tu, item tadi tu, kita dah disusun mengikut lima skala lah Satu sangat setuju Dua setuju Tiga kurang setuju Empat tidak setuju Lima sangat tidak setuju Skala likert ni yang penting arahan eh Sebab ada setengah yang biasanya Satu tu adalah sangat tak setuju Lima tu sangat setuju Dua-dua boleh Yang paling penting label lah Kalau dalam satu set questionnaire tu Make sure consistent lah And So kat sini dia gunakan Lima sangat tidak setuju Kita nak guna lima sangat setuju pun boleh nak guna skala likert 6 pun boleh, guna skala likert 7 pun boleh, tak ada masalah. Okey, jadi persoalan di sini ada item negatif. Iaitu item nombor 2, item nombor 4 dan item 6. Ha, maksudnya soalan dalam bentuk negatif lah. Jadi soalan dalam bentuk negatif tu kita nak neutral kan. Kenapa? Kalau soalan dia, kalau ikut skala likert ni kan. Kalau ayat positif, orang akan tanda satu atau dua. Sebab satu sangat setuju, dua tak setuju. Kalau soalan negatif, orang akan tanda empat atau lima. Jadi dia berlaku tidak konsisten jawapan dia. Jadi sebelum analisis, kita kena buat record. Ha, dalam kes ni, kita ada enam item. Q2, Q4, Q6 negatif. Jadi kita nak neutral kan? Jadi bila nak neutral, okay, langkah yang pertama, mohon jasa baik semua eh. Uh, mohon semuanya kalau boleh uh, uh, apa ni <coughs> dah buka data so kita nak ikut step yang ada dalam slide okey based pada About 10 record tu okey klik transform dekat atas tu ada file edit view data tu kan transform klik transform lepas tu klik record into same variables okey record into same variable so bila you dah klik record into same variable dia akan keluar satu lagi macam ni Sorry Saya ulang balik kan eh? Kita klik record into same variable Kemudian dia akan keluar kotak macam ni ha, Dia akan keluarkan list semua data Jadi kita nak ya, Kita nak betulkan yang soalan negatif tadi Masukkan eh, Gambar pembaris kan Gambar skala tu Masukkan 2, 4 dan 6 ha, Pindahkan Kan dah nak panah tu kan ha, Klik 2 Masukkan dalam kotak numeric variable Masukkan pula 4 Masukkan pula 6 ha, Masukkan satu-satu Masukkan dua, masukkan empat, masukkan enam. Klik nombor dua Q2 tu, pergi ke enam anda, masukkan numeric variable. Buat pula ulang benda yang sama untuk Q4 dan Q6. Okey, kemudian klik old and new values. Klik kat sini, old and new values. Sebab kita nak tukar kan daripada nilai yang lama kepada nilai yang baru. Klik old and new values. So, dia akan keluar macam ni. Okey, dia keluar ada dua box kan. Old values, kemudian ada new values. Okey, skala likat kita lima. Kalau letak 5, value macam dalam paparan ni kan tunjuk dia nombor 5 kan. 5, new value dia akan jadi 1. Dia akan terbalik. Dia macam mirror lah. 5 dengan 1. 4 dengan 2. 3 dengan 3. 2 dengan 4. 1 hingga 5. Ha, buat semua. Buat masukkan 5, value add. Masukkan 4, masukkan 2, add. Ha, jadi kita akan dapat semua ni. Okay, masukkan semua. Okay, dalam kes ni old value 5, new value 1. Add. Buat pula untuk 4. Buat pula untuk 3, 2 dan 1. Okay, akan jadi macam ni. Ha, jadi macam, macam ni. Okay. Uh, mohon eh, saya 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 mendengar dan saya juga refer chat ni. So, kalau ada yang saya laju sangat atau sebagainya maklumkan. Okay. Sekarang ni kita nak pindah kan. Value sebab kita gunakan skala likat 5. Dalam kes ni skala likat 5. Kalau skala likat 7, ha, buat benda yang sama jugalah. And, ha, 7 dengan 1 6 dengan 2 ha, Yang ni Skala likat 5 Jadi dia macam ni lah Kalau dah selesai yang tu Lepas tu klik continue ha, Dah siap dah ha, Siapa yang dah siap Masukkan all value tu Klik continue Dah siap Dia akan keluar komen macam ni ha, Tak kisahlah Ikut versi SPSS Ada yang panjang Ada yang tak berapa nak panjang ha, Dia ikut versi of SPSS Yang kita guna Okay Dapat tak? Ada soalan tak untuk bahagian ni? Katakanlah soalan saya berbentuk positif je semua. Jadi record tak payah buat. Katakan soalan saya, set saya, tak ada soalan negatif. Soalan saya okey je semua. Jadi uh, record tak perlu di dibuat. Record ni tak perlu dibuat. Okey. Ada sahabat-sahabat kita contohlah kan. Saya cerita je lah kan. Bukan nak menakutkan. Uh, mungkin SPSS ni pada pandangan orang merasakan oh PhD level tak perlu buat SPSS contohnya dia pakailah sem pls atau sem amos terus Okay, dapat je soal sidik terus dia nak dia nak dia nak run dia punya sem pls okey tetapi eh bila saya jadi panel saya tengok kat belakang questionnaire dia memang memang siapa yang buat kuantitatif kita akan tengok questionnaire dia kalau yang buat kualitatif kita akan tengoklah adanya protokol atau soalan interview dia itu basic jadi bila tengok soal sidik tengok oh ada soalan bercampur positif dengan negatif jadi masa viva kita nak relax, santai-santai je Dan soalan saya, you all dia buat record tak? Dia tanya saya balik, record tu apa? Dan saya tanya balik, soal slide ni Bercampur positif dengan negatif, macam mana you run? Run macam biasa lah okay. Masuk dia, automatically eh uh, Kalau kita nak bincang lama-lama viva pun Keputusan dia akan tetap dapat major correction. Kalau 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 yang kalau logik dia major correction lah. So, dah salah step tu major correction terus lah. Sebab analysis yang dia run tu tak betul. So, dia kena run balik. Reanalyze balik. So, kalau reanalyze balik untuk keseluruhan. Dalam kes ni keseluruhan. Dia kena di major correction lah. Ha, jadi, nampak peranan dia kecil. Tapi kalau tak buat, boleh jadi major correction. Okay, ini hanya terpakai bagi yang ada soalan bercampur positif dengan negatif. Kalau soalan semua bentuk negatif. Atau semua soalan berbentuk positif, tak perlu buat. Ha, tak perlu buat. Betul, tak semestinya kita kena buat soalan negatif kan? Okay, uh, supervisor saya, saya, supervisor saya tak bagi. Oh. Kalau saya lah. Uh -huh. wiser kata uh -huh. saya, you bukan orang psikologi, kenapa nak capai positif negatif? Kita buat soal sidik ni nak memudahkan orang. Buat positif dah lah. Awak nak bagi pening-pening. Orang kerajaan, orang kerajaan macam nak pergi interview. Kan ada soalan apa? SPP eh? 100 soalan lah. Itu ha, soalan memang macam psikologi sebab soalan itu dibuat khusus untuk kita tengok kita ni setia ke tak setia. Soalan yang sama ada dekat nombor 5 dengan soalan 6. Cuma soalan nombor 5 tu bentuk positif, soalan nombor belakang tu soalan negatif. So kalau jawapan kita tak konsisten tak boleh kerja kerajaan Ha ada ada purpose yang memang buat soalan campur. Ada purpose tak boleh campur. Orang dulu-dulu ada cakap oh saja nak supaya orang yang jawab tu konsisten. kalau tak buku research method yang lama cakap macam tu. buku research method yang baru sekarang ni kita nak permudahkan responden. Kenapa kita soalan kita nak bercampur positif negatif kalau tanpa reason tak perlu buat. Ha, kan? Okay. Okay, ada soalan? Kalau tak ada soalan, uh, itu je dia sampai sampai penutup dia macam ni je. Uh, okay. Uh, sampai dapat komen ni selesai lah. So data kita dah record. Jangan lupa ha. save. Ya. ya saya. Eh, uh, komen saya tu pendek benar dua baris je. Tak, tak apa, tak apa, Dia versi of SPSS. Ha? Huh? Dia version SPSS orang berbeza-beza. Saya ada yang version 23. Ada yang pakai 14, ada yang pakai 15, ada yang pakai 28, ada yang pakai 26. Sama je. Janji ada komen tu Senta dia ada, lah dia ada record Q2, Q4, Q6. Cukup, cukup. Uh, and then execute dia tulis tu. Itu je. Uh, dah, Atau tak, teker. dia, tak, dia, tak, dia takkan sama. Setiap versi SPSS akan keluar panjang ada yang okay. pendek. Sama je semua. Terima kasih. Doktor, save tu ambil yang file tu uh, dia macam lah Yang kita ni pakai data dummy kan. Kalau data kita kena save lah. Kalau tak save nanti kita pakai run dia pakai data sebelum kita buat record. Okay. Uh, and, ni untuk yang kita buat exercise ni save macam tu je lah kan Tapi kalau data kita Make sure you kena buka satu folder Awal-awal lagi kena simpan Kena simpan Data original okay. Jangan disentuh ha, Kena tulis macam tu So ni data asal ni Lepas kita key Data asal original okay, Kita buka lagi satu data Data untuk analisis ha, okay. ha, Jadi kena save lah nanti Bila save ni tulis Save untuk Apa purpose record ke Folder management pun kena ada kan ha, Saya pernah Pernah lah sekali dua kali bila bila kita run analisis Kita tak buat backup data original kan Jadi data tu dah overlap Sayang dah Dah kena key in balik SPSS dan, Sorry Key in balik Soal sidik tu Make sure Lepas key in soal sidik je Simpan Folder Saya tulis Folder original Jadi Lain Copy paste balik folder tu Buat satu nama lagi Rename apa Buat lagi data untuk analisis Dekat data Analisis tu baru saya Save Macam-macam nama file lagi lah Okay Alright. Bila selesai untuk record, okay. kita akan buat compute data. Okay. Compute data untuk hari ini. Ada yang nak buat nilai min. Ada yang nak buat contoh nilai min nak tengok tahap. Nak tengok factors, critical success factors. Nak tengok korelasi, nak buat correlation. Siapa yang nak buat regression, ha, dia kena ada pakai compute data ni. Okay. Okay, compute data ni, kalau kita tengok pada slide sekarang ni, Okay. Kita tengok kat sini masih lagi ada item yang sama. Q1 sampai Q6. Dengan andaian kita dah buat record. Okay. Berdasarkan data ini, kalau kita tengok, kita nak keluarkan satu nama. Nama dia adalah uh, total Q atau quality. Jadi target variable ni, kalau data kita yang sebenar nanti make sure kena letak. Eh. Kalau you tak letak nama kat sini, dia tak boleh nak run. Jadi dalam case ni, dia letak total quality. Jadi tak payah letak penuh pun tak apa, dia letak total Q je macam tu. Okey, jadi nama-nama variable factors kita adalah total Q. Ha, macam soal sidik kita lah untuk item Q1 hingga Q6 ni apa nama dia? Macam type dekat target variable. Okey. Sekarang ni apa nak kena buat? Pergi dekat function group. Pergi dekat function group belah kanan tu, scroll down cari statistik. Cari perkataan statistik dalam function group. Okey, dah jumpa statistik, klik statistik tu, okey. Dia akan keluar macam ni klik je statistik akan keluar kat bawah tu okey kalam dalam slide ni dia menggunakan a uh, sum dia gunakan sum eh kalau boleh jangan pakai sum kita pakai mean uh, bukan min eh bukan macam ini english so mean purata dekat atas tu so, m e a n klik dekat mean klik dekat sum pun boleh tapi sum langkah panjang sikit kita pakai mean dah senang klik dekat mean So bila dah klik statistik, klik min, kat min tu klik double click. Double click kat min tu akan keluar satu apa, uh, step, uh, dekat numeric expression tu keluar macam formula lah kat atas tu. Okay. Siapa dah keluar formula tu, tolong delete tanda soal. Bracket kekal. Tanda soal je delete dua-dua. Uh, tanda soal delete dua-dua. Kemudian masukkan Q1 ni dalam kurungan tu. Dia akan jadi min M E A N. So ada kurungan kan? Tanda soal dah buang. Dalam kurungan tu masukkan Q1, Q2, sampai Q6. Ha, Q6. Siapa yang pakai sum dia jadi macam ni? ya, saya. Dia akan jadi macam ni. Ha, sum dia kena bahagi 6 lah. Sebab dia total. Ha, kalau saya yang pakai min, lain. M-E-A-N dalam bracket Q1, Q2, Q3, Q4, Q5, Q6 Lepas tu tutup kurungan ha, Tak payah divide seat dah Sebab mean tak payah divide dah Okay, ha, kalau kalau dah siap tu nanti klik ok Settle lah ha, Dah klik ok tu dah siap lah okay. So ada apa-apa soalan dekat bagian ni? Ha, laju sangat ke, tertinggal ke? Okay. sian kawan kita tak lalu install SPSS lagi eh Aduh weh so kita tekan mean je lah doktor bukan um, sama. tak dia dia logik dia kita memang nak kena pakai mean nak pakai mean nak buat korelasi pun kena pakai mean nak buat regresi pun nak kena mean nak tengok nilai factors pun kena pakai mean jadi kita klik je mean automatik kat atas keluar mean kan ah ya yes. ha, dia keluar mean cuma jangan pakai plus pakai koma kom kom koma ya ah koma aje koma koma sama lah kan okey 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 kan okey kenapa apa dia? Ta target variable tak letak kot nama. Ha? Target variable letak tak nama. Oh, si Ha, ha kan saya kata kena label kan. Kalau tak label tak boleh klik okey. Okey okey. Dalam kes kita katalah soalan saya ada enam soalan. Soalan ni leadership. Jadi saya type lah dekat target variable ni leadership. kita punya nanti kalau kita punya soalan apa nama Q1 dan Q6 ni mewakili apa nama factors tu. Ah letaklah di situ. Eh saya cuma saya cuma kat sini lah eh kena belajar coding juga lah coding tu untuk untuk kita lah bila kita analisis dalam modeling kadang-kadang takkan nak letak lama panjang-panjang kan macam ni total Q saya dekat tu kan kalau saya saya tak letak total Q saya letak saya letak TQ je sebab biar, bila kita run analisis nanti dalam model kita tu kalau nampak tulisan panjang tak cantik ha, kalau ada sengah kan total quality management takkan nak type semua ni total quality management ha, letak je TQM uh, ha, kan jadi lagi better macam tu lah eh. Dalam dalam SPSS ataupun apa-apa software pun Kalau kita nak gunakan sebagai Coding eh, ataupun target variable ni Gunakan short form lah eh. Okay dapat Kalau yang dah siap tu Lepas klik ok tu settle lah Dia akan keluar komen macam ni ha, Sama je lah Panjang pendek tu sama je lah eh. Okay dapat ke semua Saya nak proceed untuk next kita nak pergi pada analisis deskriptif. Okay, sambil-sambil okay. tu saya nak explain balik uh, dalam condition uh, kajian. Dia ada beberapa perkara lah. Nama dia untuk screening data lah. Untuk peringkat awal ni kita tengok keupayaan data. So, kalau soalan kita tak ada campur negatif dan positif, tak payah buat record. Okay, tetapi untuk kajian ini, bukan untuk besok, kan, untuk hari ini. Purpose hari ini kita buat deskriptif, kita buat korelasi, kita buat regresi, transform kena buat. Transform kena buat. Ha, jadi data kita mungkin besar. Jadi bila nak analisis untuk objektif nombor satu, nak tengok factor A dengan factor B. Jadi factor A kena dapatkan nilai min dia. Factor B kena dapatkan nilai min. So bila analisis sebenarnya, analisis antara min A dengan min B. So yang tu yang eh, kita kena kena transformkan lah eh? Okay Zuriah minta saya repeat balik Yang mean tu Okay sekarang ni kita nak buat compute data Okay Kita nak buat compute data Kita nak pakai nilai mean So bila klik dia Statistik ni akan keluar function Banyak function Pergi dekat mean Double click mean tu So bila double click mean tu So akan keluar kat sini Mean dekat atas Okay Lepas tu mean uh, Dia ada bracket Buka kurungan dan tutup kurungan Tanda soal tu delete Tanda soal tu delete Jadi Pindahkan Q1 ni dalam kurungan Jadi min okay, Buka kurungan Dia ada Q1 Koma Q2 Koma Sampailah Q6 Tak payah divide 6 Min tak payah divide 6 Ni sum Option lain Kalau nak pakai sum pun boleh Tapi divide 6 lah Saya dulu belajar masih degree Pakai sum ni lah kan Lepas tu, tu tak faham Kenapa nak pakai min Kena pakai sum Padahal ada nilai min So nilai min tak payahlah divide 6. Okey. Kalau penerangan saya kurang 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 tepat ataupun tak bertepatan kehendak um, selain daripada chat boleh tanya direct lah eh. Okey, dah settle yang tu. So kita pergi next. Ha, ini kita dah masuk kita punya ujian deskriptif. Kat mana bahagian deskriptif ni? Biasanya bahagian A lah. Ada setengah soal sidik bahagian A, ada setengah soal sidik di bahagian last sekali. Bahagian demografi contohnya. Okey. Alright. So sekarang ni kita ambil simple je lah. Sikit je lah bukan kita buat yang besar, kita buat yang simple je. So ada jantina, lelaki, perempuan, ada bangsa, ada lima bangsa, Melayu, Cina, India, Miputera, bukan Melayu. So ada pekerjaan. Ada sepuluh pekerjaan termasuk penganggur. So kita nak dapatkan nilai dan juga nak dapatkan peratus untuk semua ni. Okay. Sekarang ni pakai data lain. Ha. Make sure kena buka data lain. Eh. Kita bukan pakai err uh, record dah bukan data record kita pakai data lain uh, mohon semuanya pakai data lain uh, data lain yang seterusnya adalah deskriptif 1 kan buka bab 10 deskriptif 1 okey sekarang ni kita nak buat deskriptif analisis pakai data lain bukan bab 10 record tetapi kita pakai bab 10 deskriptif okey bila nak buat deskriptif statistik atau deskriptif analisis ni okey macam tadi sama juga tadi kita klik transform jadi kita klik transform kan untuk buat record kan. So sekarang ni kita nak analyze. Kita klik analyze. Klik descriptive. Klik frequencies. Uh, klik frequencies. Okay, klik frequencies. Okay. Itu step dia kan. Analyze, descriptive statistik dengan frequencies. Okay. Bila bila dah masukkan tadi, kita ada tiga data kan. Jantina, bangsa, kategori kerja. Kalau gambar pembaris tadi kita guna tu namanya skala. Skala likert. So kalau ni data apa data nominal ni Jantina bangsa dan kategori ni Okay pindahkan ke semua tu Ke dalam kotak variable Sama ada nak pindah satu-satu Ataupun you control A je Dekat dia punya keyboard tu Klik control Lepas tu A ha, Jadi masuklah semua dalam variable ni Okay Jadi belah kanan tu ada statistik Chat, format, bootstrap Yang biasa kita akan pakai adalah statistik lah Haa kan Statistik Okay klik dekat statistik Kat sini tadi kan bila dah, dah masuk tiga-tiga tadi tu Masukkan jatina bangsa kategori dalam kotak variable tu Klik statistik Klik statistik So bila klik statistik dia akan keluar maklumat ni So basic je tak payah klik banyak-banyak Klik satu je mode Itu je M-O-D-E mode Klik yang tu je ha, Klik mode Lepas tu klik continue klik ok ha, Ni lah lepas klik mode ni Lepas tu klik continue pula And ha, bila dah klik continue Lepas tu selesai. Ha, saya ulang balik eh. Okey, mula-mula sekarang ni kita nak buat deskriptif. Klik analyze. Pergi deskriptif. Klik dekat frequencies. Okey, kemudian masukkan tiga-tiga data jantina bangsa kategori dalam kotak variable belah kanan tu. Kemudian klik statistik. Okey, klik dekat mode. Lepas tu klik continue. So dapatlah result. Ha, dapatlah result ada kat sini. Ha, kan? Okey, Setakat ni okey ke sebelum saya nak baca result ni dapat tak? Kan? Eh? Dapat doktor. Dapat eh? Okey. Doktor yang uh, saya tadi terkeluar. Okey. Kita guna data yang masih data 10 tadi ke ataupun Okey, kita... data lain. Tadi kita yang mula-mula tadi kita pakai bab 10 record sekarang ni bab 10 deskriptif. Okey. Bab 10 deskriptif. Bab 10 deskriptif eh. Ah, oh, okey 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 okey. Alright. So kita pergi analyze descriptive frequency kan. Hmm. Okay kita masuk yang ketiga-tiga ni doktor kan. Okay okay saya tunjuk. Okay masuk ketiga-tiga ni. Okay dah. Lepas tu klik statistik. Okay lepas tu. Lepas tu klik mode. Mode saja. Hmm? Mode. Ni lepas masuk ketiga-tiga ni kena klik statistik ni. Oh stat. Okay. Okay statistik. klik statistik tu. Lepas tu. Klik dekat mode. Okay. Lepas tu continue. Oh. Okay, settle dah Alright. Jadi data kat sini nak tunjukkan yang pertama nak tengok adalah yang pertama adalah data kita lah. Valid semua ya Ada 118. Okay, jantina eh. Kalau kita tengok kat sini. lelaki ada 56. Perempuan ada 62. Kalau kita convert dalam peratus. 47.5 dengan 52.5. Okay, yang ni saya nak beritahu. Dalam tesis kita. Kita tak boleh masuk table CGB macam ni. Tak boleh masuk eh. Maksudnya table yang sama macam ni tak boleh masuk. Yang table yang ni boleh masuk dekat appendix. Dekat kita punya chapter 3 ataupun chapter 4, you masukkan benda yang bersesuaian saja. Jadi, mana yang sesuai? Masukkan frekuensi, masukkan persen. So valid persen dengan kumulatif ni delete. Sebab kita tak perlu interpret pun. Jadi dekat sini sebab SPSS ni English. Siapa yang buat bahasa Melayu kena tukar ni. Ha, perkataan valid ni buanglah. Valid ni kena didik je. Lelaki, perempuan, total tu lelah keseluruhan. Apa, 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 Jumlah ataupun jumlah. Okey, lepas tu frekuensi dengan persen pun kena kena tulis dalam bahasa Melayu juga. Ha, jadi kadang-kadang kita ha, ramai juga saya dapat tesis kadang-kadang dia orang tengah tinggal copy paste dia masuk dalam chapter. Tak tak boleh eh. Dalam chapter kena create table lain. Ha, table original daripada SPSS boleh masuk dekat appendix saja. Okay, jadi kat sini kita dapatlah nilai peratus kat sini. Apa yang kita dapat daripada uh, buat deskriptif tadi kita dapat peratus lah. Jadi lelaki 47.5%, perempuan 52 52.5%. Okey. kita nak tengok bangsa pula. Okey bangsa pun sama. Kita ada lima tadi kan Melayu, Cina, India, Miputera dan lah lain-lain. Yang paling tinggi adalah kat sini adalah Melayulah. 43.2%, Cina 20.3%, India 12%, Bumi Putera 16%. Okey. Kemudian ada 10 jenis pekerjaan tadi kan. So kita dapat juga nilai, nilai peratus kat sini. Uh, nilai peratus yang paling tinggi sekali yang pekerjaan adalah yang 16.9%. Perubatan. Uh, pekerjaan perubatan yang paling tinggi. Okay. Jadi kita dapat nilai peratus kat sini. Okey. Seterusnya, kita nak buat cross-step. Kita nak buat cross-step. Okey. Jadi kita dah dapat dah nilai peratus jantina, nilai peratus bangsa, nilai peratus pekerjaan. Seterusnya kita nak buat cross tab. Okey, cross tab nak cerita sikit. Kenapa nak buat cross tab? Okey, data kita tadi, you all beritahu -beri saya tak kita ada 118. Mungkin tak banyak 118. Cuba bayangkan kalau 10,018. Macam mana nak tahu lelaki bangsa Cina? Ha macam mana nak buat? Macam mana nak tahu perempuan Melayu? Kita boleh ketahui berapa bilangan perempuan, berapa bilangan lelaki. Kita tahu berapa bangsa Melayu, berapa ramai apa, apa, apa ni bangsa Cina contohnya. Tapi macam mana nak buat berapa banyak lelaki Cina? Lelaki Melayu. Jadi kita boleh buat ujian cross tab. Analisis tabulasi silang. kadang-kadang saya pun ter, tak apa terlupa nama bahasa Melayu dia. Biasa, biasa sebut cross tab kan. Nama dia adalah tabulasi silang. Okay, macam mana nak buat? Okay, macam mana nak buat? Step dia kat sini. Okay, klik dekat analyze. Pakai data yang sama eh. Kita masih lagi file yang sama. Klik analyze. Klik descriptive statistics, Klik, klik cross tab. Okay, saya, saya ulang balik kan. Tadi awal-awal tadi kita klik ni. Frequency. Analyze descriptive frequency. Yang dia analyze descriptive cross tab. Ha, yang bawah cross tab yang kat bawah tu. Ha, cross tab yang kat sini. Jadi, Uh, untuk yang cross tab ni analyze descriptive cross tab okey jadi kita nak buat cross tab kat sini antara jantina dan bangsa nak tengok berapa ramai lelaki bangsa Melayu uh, perempuan bahasa Cina contoh macam kan jadi kita masukkan dua je row ni jantina column ni bangsa kalau tertukar pun tak ada masalah ai Kena jantina tak? Kalau nak letak bangsa dekat row, jantina jadi column pun tak ada masalah. Ni kedudukan saja. Okey, bila dah masukkan jantina dan bangsa, klik OK. Ha, klik OK. Terus klik OK. So, bila klik OK, dapatlah result. Ha, nampak tak result kat bawah tu? Okey, lelaki Melayu ada lima. Lelaki Cina ada berapa? Lelaki India ada berapa? Ha, jadi, bila kita buat cross-step, dapat macam ni. Tadi, kita buat deskriptif frekuensi tadi dapat nilai je. Berapa ramai lelaki, berapa ramai perempuan, berapa ramai bangsa A, berapa ramai bangsa B. Tetapi buat cross tab kita tahu berapa ramai lelaki Melayu. Ha, ini kelebihan lah. Biasanya orang dalam buat banci dia akan buat macam ni lah. So dia nak tahu kan berapa ramai lelaki bahasa Melayu, Cina dan sebagainya. Alright. Jadi dalam ni dia tak ada ya, kelemahan SPSS dia tak ada peratus. Ha, jadi kena kira sikit lah kalau 46 ni. Ha, kalau perempuan Melayu 46 ni dia kena bahagilah. Ha, tu dia dapat 74.2% tu. Ha, ini kan. Responden perempuan bangsa Melayu adalah paling ramai iaitu 46 orang. Iaitu 74.2%. Uh, ha, kan? ha, jadi nak nak kira tu memang kena tahulah berapa ramai bilangan perempuan. Lepas tu kita divide lah. Ha, kan? Alright. Semua sekali 62 kan. Jadi 46 divide 62 dapatlah 74.2%. So lelaki Melayu boleh ramai 22. Ha, kalau nak dapat peratus dia, ha, kena bagilah 22 bagi dengan 56. Ha, bagi kali dengan 100 dapat 39.3%. Okay. Okay. Clear eh. Okay. Masih lagi data yang sama. Kita nak buat graf. Abaikan step pertama. Sebab step pertama kita dah buat. Step pertama kita dah buat tadi eh. Cross step terus pergi langkah yang kedua. Okey, langkah kedua ni nak kena tunjuk sikit sebab versi SPSS berbeza-beza. Okey, klik graph. Klik graph. Sekarang ni kita klik graph. Pergi ke atas balik. Klik graph. Klik legacy dialog. Okey, kita nak pilih macam-macam jenis cat yang ada kan. Kita pilih lah bar. Eh? Kita pilih bar. Kita pilih simple. Simple bar chart. Ha, pilih simple bar chart. Kemudian kita klik summary for group of case. Lepas tu klik define. Okey. Alright, cuba buat. Sebab saya rasa ada versi SPSS yang berbeza sikit. Nombor satu, start yang buat. Terus pergi step nombor dua. Klik graph, legacy dialog, pilih bar, pilih simple dan summary for group of case. Boleh je pilih chart lain-lain. Tapi dalam case ni saya rasa paling, paling mudah adalah bar lah. Jadi sebab tu saya pakai bar chat. Eh? Cuba buat. Ada soalan beritahu saya. Kalau ada tak dapat. Okay. Kalau diam tu nampak semua okay lah eh. Okay. Lepas tu lepas pilih simple. Click summarize for group of case. Lepas tu klik define. Okay. So dia akan dapat keluar kotak macam ni kan. Bila klik define. So kita nak buat apa cross tab ni? Kita nak buat, nak buat gambar rajah tadi kan. Kita pilih kategori kerja. Kita pilih kategori kerja sebab nak buat graph ni sebenarnya. Okay. Masukkan kategori kerja dalam kategori exist. Bukan apa. Dan China tu ada berapa dua je. Bangsa tadi ada lima, ada lima je kan ke Kategori kerja ada sepuluh ha, Menarik sikit buat Buat apa Buat graf untuk uh, Kategori kerja Jadi masukkan kategori kerja Exist ni Lepas tu Klik ok Lepas tu dapat gambar raja okay. Jadi Nak beritahu lah Mungkin ada yang tak perasan Dalam SPSS pun Boleh keluarkan Bacat macam ni Ada setengah Eh macam saya dulu lah Tak explore sangat SPSS ni Jadi bacat-bacat Segala cat-cat ni Saya buat kat Excel je saya copy data saya, saya pindah ke Excel, saya buat graph sendiri. Tapi nak bagi tahu dalam SPSS pun boleh buat graph. Okey. Graph yang you all dapat, output yang you dapat tu, you boleh right click eh. Nak tukar color merah, warna biru, warna hijau boleh je. Right click. Katakanlah kotak yang pertama pengkeranian ini, ni Nak warna biru kan? Right click dekat kotak ni dan kita boleh tukar warna biru. Ah, ha, boleh boleh edit. Gambar rajah ni boleh edit dari segi coloring lah biasanya. Eh, nak tukar color dan sebagainya boleh klik eh, kat situ. Okay, saya ulang balik. So sekarang ni kita tadi buat cross tab. Jadi bila buat cross tab, kita akan buat comparison antara row dengan column. So dapatlah bilangan lelaki dan perempuan ikut bangsa. Kemudian kita sambung yang kedua, nak buat graph. Klik graph, legacy dialog, pilih bar, pilih simple. Lepas tu klik summary for group of case, klik define. So bila klik define, kita nak buat graph untuk kategori kerja. Masuk dalam kategori exist. Okay, lepas tu klik okay, Okay, kita dapat gambar raja. gambar raja ni boleh edit. boleh nak tukar color dan sebagainya. Boleh. Okay. Dapat ke semua? Okay. Kalau tak dapat beritahu eh. sebab kita pun tak ramai ni. Jadi senang kalau nak entertain. Okay. Okay. Alright. So kita dah dapat lah graf ni. Nanti graf ni you all edit lah eh. Boleh, boleh, boleh explore graf ni. Okay, uh, so kita boleh saya juga saya nak, nak, buat tanya, saya. Ha, kalau graf ni kita boleh report dalam buku hmm, kita ke? Pandi boleh, boleh, ya? boleh. Kalau tanya okay. saya graf ni boleh masuk dalam chapter Katalah chapter 4 boleh masuk uh, ha, okay, okay. Boleh masuk uh, Graf tak lah masuk appendix kan Graf masuk dalam chapter Okay, okay. Kita boleh ulang benda yang sama Nak buat nak buat catapai pun boleh Tapi saya tak cover dalam kelas ni lah Maksudnya kita tadi pakai ujian bar kan kita pakai bar kita pakai simple so boleh buat benda yang sama data yang sama untuk carta pi pula jadi saya tak buat di sinilah sebab carta pi pun proses dia tetap samalah okey kita terus nak pergi pada bahagian seterusnya kita dah selesai dekat analisis deskriptif ada setengah orang macam bidang saya analisis deskriptif tadi tak jawab objektif mana-mana ada orang dah dapat, dapat, dapat jawab objektif. Macam saya, saya tak dapat jawab objektif mana-mana lagi lah. Ha, kalau ada pun kebanyakan PhD, pernah kot sekali. Okey, saya pernah buat. Maksudnya, objektif nombor satu. Ha, jadi, analisis deskriptif tadi bolehlah capai untuk nombor nombor satu. Okey, alright. Sekarang ni kita nak buat yang kedua. Kita dah kita dah buat, kita buat apa tadi kita dah buat? Kita buat record, kita dah buat. Kemudian kita dah buat uh, untuk uh, transform, yang kedua dah buat. Yang ketiga kita buat tadi apa? Deskriptif, Kemudian kita buat cross tab. Kemudian kita buat graph. Lima dah yang kita buat kalau tanpa kita sedar. Kita dah belajar record. Kita dah belajar buat transform. Kemudian kita dah buat descriptive untuk dapat keluarkan frequencies. Kemudian kita buat cross tab. Kemudian kita buat graph. Lima dah kita, kita buat. So sekarang ni kita masuk yang seterusnya adalah ujian normality. Ada setengah analisis yang memerlukan syarat dia data harus bertaburan normal. Untuk exercise kita kat sini, saya tak cover dua-dua. Memang dalam research, kita ada dua kan. Kita ada sebut parametrik. Kita ada parametrik dengan non-parametrik. Dalam kata lain, data bertaburan normal dengan data tidak bertaburan normal. Ada dengan statistik, dia tak kisah. Data normal ke tak normal, boleh run. Ada data tertentu yang nak normality. Kalau data tak bersifat normality, tak boleh nak analisis. Dia mengutamakan parametrik. Kalau non parametrics okey boleh gunakan walaupun data tidak bersifat normal. Contoh sekarang ni sebab itulah SAM PLS popular. SAM PLS popular sebab dia boleh run pakai non parametric. Data tidak bertaburan normal. Eh saya nak ulang kat sikit kat sini eh. Kan? Ada orang kalau mendengar nampak macam saya anti pula SAM PLS. Tidak. Dalam asas kuantitatif bila kita buat ujian normaliti, kita nak beritahu kat sini adalah adakah kita punya sampel tu berkualiti? Itu maksud dia. Ada tak sampel kita berkualiti? Kalau orang kualitatif dia pergi interview, dia akan interview orang yang selayak-layaknya untuk ada orang interview. Tapi orang yang edar soal sidik secara online, secara post. Betul tak orang yang kita jumpa tu, dah lah tak jumpa. Kita main post je adalah orang yang layak untuk menjawab soal sidik. Contoh tempat saya di UPSI kan. Kan ramai cikgu, responden cikgu. Jadi bila soal sidik Setelah disiap. Sekarang ni zaman-zaman digitalisasi dan sebagainya. So, soal, uh, set questionnaire tu dah siap dan dia beri pada guru. Okay. Bila dekat sekolah, ada guru senior, ada guru novis. Guru novis tu guru muda. Baru masuk satu tiga baru ni. Ha, kalau kalau peserta kohort, kalau you all nak tahu, Kamarul dah tak dekat Kaizen dah. Kamarul dah jadi jadi cikgu dah. Ha, jadi satu bulan tiga tu dia jadi cikgu dah. Jadi dekat sini orang yang baru jadi cikgu hari ni baru berapa bulan? Lima bulan dah dapat suara sidik. Orang tanya tentang, Okey mungkin lah tanya based pada digitalisasi pengalaman. Ha, kan? Dia itu bidang, contohlah hari itu bidang seni. Belajar dekat UPSI, degree seni. Jadi cikgu, cikgu sejarah. Ha, macam Kamarul, pening kat tu. Ha, degree ekonomi, master ekonomi. Pergi kat sekolah mengajar sejarah. Ha, Sekolah rendah ha, Pening tu yang Degree master ekonomi Pergi kat sekolah Mengajar sejarah Sekolah rendah ha, Jadi Dalam kes ni Tiba-tiba ada soalan Berkaitan dengan sejarah Kawan tu baru dapat uh, Post pasal sejarah Tak ada pengalaman Mengajar sejarah Tiba-tiba nak jawab Kesi ni pasal sejarah Jadi Ada sampel Yang kurang sesuai Akan ada dalam data kita Tujuan normality ni Nak remove sampel tu And, uh, uh, bila dalam software Dia akan tengok sampel Yang dipanggil ulat Oh ada sampel yang tak sesuai Atau ulat ni So kita gunakan remove Jadi kalau tanya saya uh, Orang interpretation uh, Kau ni nak data normal ke tak normal Tengok motif Dalam research Kita nak dapat satu dapatan yang berkualiti So bila dah dapat dapatan kualiti Mana-mana data ulat Kita kena remove Jadi itu kelebihan ujian normality And Kena cerita Nanti orang tanya, Kena buat ke ujian normaliti ni? Ha, okay Kena Especially Nak buang sampel Atau sampel ulat tu Sebab dalam analisis Kita tak nak Ada orang main-main kan Buat soal sidik Buat zigzag lah Ada yang main uh, Dia bulat Satu, dua, tiga, empat, lima Lima, empat, tiga, dua, satu Satu, dua, tiga, empat, lima Ada yang main macam tu Ada yang bulat Satu je Ada yang bulat lima je Itu sampel rosak sebenarnya ha, Jadi sampel-sampel tu Kita kena delete Okay Alright. Sekarang ni kita pakai deskriptif 2 eh. Ha, nombor 1 data lain dah. Kita pakai data seterusnya bab 10 deskriptif 2. Okey. Untuk data ni, untuk data ni lah kita nak bagi kes lah. Uh, contoh bukanlah contoh yang baik eh. Uh, sebab kalau dalam research mestilah data you besar. Dalam kes ni data bagi 88 pelajar yang baru menamatkan pengajian semester akhir di sebuah universiti. Semua responden adalah bekas pelajar di sebuah politeknik yang memperolehi diploma masing-masing. Responden terdiri daripada 45 lelaki dan 43 perempuan. Kesemua responden direkodkan purata JMK, diploma jazah dan masing-masing. Okey, buka data bab 10 dan kita nak buat nak buat data pentadbiran normal. Okey. Alright, ada 6 step kat sini. Uh, ada setengah orang dia tak buat 6 step ni, eh? tu yang tertinggal tu. So sekarang ni kita pakai data yang seterusnya. Bab 10 deskriptif 2 ada 6 step. Jadi yang pertama klik analyze. Kemudian klik deskriptif, klik explore. Ini jangan tertinggal eh. Kalau tertinggal nanti tak dapat semua. Okey, yang pertama klik analyze, deskriptif, statistik dan explore. Masukkan PMK ijazah dalam kotak dependent list. Ha ini dia. Kau tak jumpa pula. Masuk PMK ijazah dalam kotak dependent list. Okey, nombor tiga. klik plots. Tandakan, jangan jangan tertinggal ni. Kena semua kena ada. Tandakan faktor level together. Steam and lift. Histogram. Normality plot with test. ada berapa ni? Satu, dua, tiga, empat. make sure empat-empat tu kita klik. Okey. Nombor empat, klik continue. Dalam kotak display, pastikan boots diaktifkan. Klik option Masukkan dalam kotak missing value, klik exclude case pairwise. Klik continue, klik ok. Ha, ini 6 step yang kita kena, kena follow lah. Eh? Buat satu -satu, buat pelan -pelan. eh? Ha, buat satu-satu, buat pelan-pelan. Eh? Kalau dapat bagi tahu, tak dapat pun bagi tahu. Eh? So banyak nak kena interpret lah. Eh? Uh, ujian normality ni memang memang saya buat lah. Uh, memang ada setengah-setengah kawan-kawan saya dia tak buat ujian, normal, ujian normalan ni. Bagi saya, saya nak buat normal sebab saya nak make sure sample saya okey. Saya tak nak bawa sampel-sampel saya ulat-ulat tu kepada analisis saya. So dia akan mengganggu saya punya analisis. Elok signifikan tak jadi signifikan. Ah elok data tu fit jadi data tak fit. Jadi saya nak keluarkan dulu sampel-sampel yang tidak bersesuaian. Tu tujuan saya nak buat data tu bertaburan normal salah satu kelebihan dekat situ yang saya suka. Eh Okey ke? 6 step ni. Dapat ke? PMK ijazah je kan? Ya yes, saya. PMK ijazah kan? Ha ah PMK ijazah. Untuk yang nombor dua kan? Ah, masukkan PMK ijazah. Saya tak tahu betul ke tak saya buat ni. Ah tak apa-apa. Apa. Yang penting kita tunggu dulu. Ha ah, dah dapat ha, ah, lah. Tapi sambil-sambil uh, nak tunggu kawan-kawan kita tu make sure jangan tertinggal lah. Ha, ah, hmm. cuba double check nombor satu hingga nombor enam ni. Eh. Okey dapat. Okey dia kalau sekejap kan eh, saya saya tunjukkan bagi yang dah dah sudah eh. Okay, bila kita dah selesai nombor enam ni, kita akan dapat result macam ni lah. Ha, nanti kita saya akan interpret result ni. Ha, dapat table deskriptif ni, ha, nanti dapatlah gambar-gambar rajah tu maksudnya dah okey dah tu. Eh? Okay, kita tunggu kawan-kawan kita bagi settle dulu satu hingga enam ni. Dah, dah selesai semua saya akan interpret. Ha, interpret tu yang penting. Dalam dalam mengaji analisis ni, tak kisah analisis apa-apa kan. Uh, setakat nak klik, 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 klik tu kena tahu juga nak klik apa kan. Lebih penting adalah nak buat interpretation Itu uh, interpretation tu dia yang Kena interpret betul-betul Takut tersalah interpret uh, Macam besok Besok lagi banyak interpretation and, uh, Jadi macam hari ni dia, dia agak straightforward juga Namun dia ada beberapa step dia lah So kita dah masuk dah Kita dah masuk dah Semakin lama semakin, semakin tinggi lah aras dia uh, Macam tadi deskriptif mudah je kan uh, Cross step pun mudah So sekarang ni dah, kita dah masuk aras, aras Aras susah lah bagi saya Okay uh, Bukan susah lah. Ramai orang susah nak buat. Ha, sebenarnya senang. Ha, eh? Okay. Dah selesai 6 step ni. Saya ingat semua dah selesai dah. Okay. Jadi table yang pertama yang kita dapat adalah table deskriptif. Okay. Jadi kita dah pilih tadi MK, PMK ijazah kan. Okay. Alright. Benda yang kita nak kena baca syarat ujian nomoditi yang pertama nak baca skewness and kurtosis. Ha, ni kat bawah sekali tu. Nampak tu? Skewness and kurtosis. Ada dua kotak statistik dengan standard error mana satu nak baca baca yang statistik bukan standard error baca yang statistik okey baca law dia dulu syarat untuk ujian normal nilai skewness and kurtosis ni adalah plus minus 2 ha okey ada juga yang kata plus minus 2.5 pun okey ada yang kata plus minus 3 pun okey. Sebab tu ramai researcher, saya sendiri pun bila melaporkan data bertaburan normal, favorite dia memang melaporkan skewness and kurtosis. Sebab agak senang semua orang nak dapat data normal kalau pakai skewness and kurtosis. Sebab dia boleh plus minus 2, plus minus 2.5 atau plus minus 3 paling tepat sebenarnya plus minus 1.96. Ah sebab tu yang pakai plus minus 2 tu ah dibundarkan 1.96 tu jadi 2. Okey, kita tengok result kita. Untuk skewness 0.237 sorry, sorry, ada negatif. Negatif 0.237. So dalam julat yang kedua untuk kurtosis 0.071 pun dalam julat. Ini menunjukkan bahawa data kita merujuk skewness and kurtosis adalah bertaburan normal. Kerana data statistik untuk skewness dan kurtosis dalam julat plus minus 2. Okey, dah selesai. Buat tak ujian normaliti? Buat. Pakai apa? Pakai skewness and kurtosis. Ha nah, itu nombor 1. Baru nombor 1. Okay, kita tengok pula yang kedua adalah ujian Kolmogorov dan juga ujian Shapiro. Untuk sampel yang lebih besar melebihi 200. Ini kan buku method. Metal. Uh, doktor, uh, dia tak dengar doktor. Sound. Okay, sekarang suara saya dengar tak? Okay, okay, okay dengar. Okay, dengar. Okay, alright. Ulang balik lah, kan? Kat mana, kat, kat slide ni ke slide sebelum ni? Uh, slide ni, slide uh, Shafiro. Okay, ujian Sklomograf Spirno dan ujian Shapiro ni, kalau kita merujuk buku research method lah. You boleh baca buku research method kuantitatif atau buku analisis. Scholar A, Scholar B, Scholar C, macam-macam lah. Scholar-scholar yang ada. Ada yang kata ujian Kolmogorov dengan ujian Shapiro ni tak payah buat. Ha, siapa yang kata? Ha, ada yang kata buku ni kata tak ada. Okey. Dia kena faham tau. Ada yang tak tulis, dia tak kata, dia tak tulis. Jangan kata-kata, okey, merujuk buku A mengatakan ujian Kolmogorov dengan Shapiro tak tak diperlukan. Betul dia tulis macam tu. Oh, dia tak ada pun dalam buku SP benda tu. Okey. Sorry, batuk. Okay. Uh, dia bukan tak explain. Dia tak tulis. Itu ha, tu beza tu. Ha, ada setengah saya tengok. Okay. menuju pada scan mengatakan ujian klomograf dengan ujian Shapiro tak perlu dilaksanakan. Saya macam eh. Biar betul tak dia sekolah ni cakap tak perlu. Rupanya dia tak tulis. Tu beza tu. Dengan tak tulis dengan tulis cakap tak perlu. Dua benda je yang berbeza. Okay. Ha, jadi kebanyakan buku cakap perlu. Cuma yang yang kat sini je melebihi 200, ada yang mungkin 150, ada yang mungkin 250. Ah eh kat sini mungkin nilai dia berbeza. Okey, yang lebih penting kat sini adalah formula dekat bawah ni. Okey. Alright. Bila nilai P kita lebih besar pada 0.05, nilai 0.05 ni nilai signifikan lah. Kat bawah tu nampak nilai signifikan tu, SIG tu. Okey, bila nilai P lebih besar pada 0.05 bermakna adalah data adalah pertaburan normal. Kalau P kurang daripada 0.05 bermakna data tidak bertaburan normal. Okay, table kat bawah tu, test of normality ada dua. Clomograph dengan Shapiro. Kalau kita tengok Clomograph, nilai signifikan dia adalah 0.2. 0.2 duduk kat mana? Ada kat mana? Lebih besar daripada 0.05 ke lebih kecil daripada 0.05? Lebih besar. Jadi, merujuk pada data Clomograph, data bertaburan normal. Untuk ujian Shapiro nilai kat sini 0.8 lebih besar daripada 0.05 jadi dalam test ujian normaliti untuk kolmogorov smirnov dan shapiro adalah melebihi 0.05 bermakna data kajian kita adalah bertaburan normal okey ada sikit perbincangan memang bila pengalaman saya bila sampel saya sedikit memang susah untuk dapat ujian normal ni Uh, kan tapi kalau data yang besar untuk dapat klomograf dengan shapiro ni uh, boleh boleh chances yang tinggi untuk data bertaburan normal. Dalam keadaan-keadaan tertentu ada kadang-kadang kolmogorov -kadang ah uh, signifikan, shapiro tak signifikan. Ada buku yang explain begini. Ah uh, ujian klomograf kita boleh laksanakan dan ujian shapiro kena data melebihi 150 macam tu dia cakap. Jadi dalam kes ni kita kena refer buku research methodology. Itu tujuan baca buku research methodology. Buku research methodology, buku analisis, scholar A cakap macam ni, scholar B cakap macam ni, ingin yang scholar ni cut off dia macam ni, scholar ni guna cut cut off macam ni. Sebab tu bila masa viva, especially macam data normal ni, saya relax je. Saya tanya, you refer buku siapa? Buku apa yang you baca? Buku apa yang you refer? Berapa cut off yang dia guna? Saya biasa tak blame. Cuma nak tahu je oh, uh, Dia dia tak sure Bila tak sure Tak seronok lah Bila you tak sure Scholar yang Cut off yang you gunakan Macam ni Siapa yang katakan P kurang lebih besar daripada 0.5 data betul normal? Siapa yang kata 0.05 data tidak beran normal? Mana citation dia? You refer buku mana? Orang metodologi siapa? Expert method yang you refer? So panel akan tanya yang tu lah. Eh, jadi kat case kat sini, selain daripada skewness dan kurtosis nombor satu tadi, kita juga boleh menjalankan ujian klomograf dengan ujian Shapiro bila melibatkan sampel yang besar. Merujuk pada slide ni lah. Merujuk sekolah-sekolah lain mungkin berbeza pandangan dia. Okay. Alright. Kemudian uh, kita sambung. Uh, bila dah selesai, uh, sorry. Bila dah selesai tadi skewness and kurtosis. Kemudian kita dah selesai ujian klomograf Spirno dan ujian Shapiro-Wilk. So yang ketiga adalah histogram. Okay, Instagram ni kalau kita bincang dia nak mendapatkan gambar rajah saja. Kalau kita tengok gambar rajah ni data bertaburan normal lah sebab ada berbentuk Instagram. Okay, cuba kita bincang gambar saja. Macam mana gambar tu tak nampak bertaburan normal kalau nampak kepuncakan ni, kepuncakan ni duduk belah kiri sangat. Ni kepuncakan duduk tengah-tengah data ni bertaburan normal. Yalah kadang-kadang data bertaburan normal tu tak perfect tapi kita dapat tengok gambar rajah ni. Okey. Tengok gambar rajah pun kita dah tahu dah data adalah bertaburan normal. Okey. Alright. Kemudian nombor empat yang kurang popular iaitu stem and leaf. Dia sebenarnya yes, stem and leaf tu dia uh, kalau baca table Instagram, tak baca table stem and leaf pun dah tahu dah. Uh, tapi stem and leaf pun supaya kita tick tadi, uh, dia keluar. Okey. Kalau tengok gambar rajah ni dia bentuk je. Ha uh, dia bentuk dia macam ni. Ni orang katakan stem, batang betul leaf, daun. Ada macam daun apa? Jangan tanya saya daun apa, daun pandan. Good. Ha, jadi daun macam ni lah. Ha, daun. Okay. Jadi sebenarnya untuk baca untuk uh, untuk Instagram dan juga stem and leaf tu tengok gambar aja. Ha, jadi sebab tu kadang-kadang tak popular sangat lah. Lagi lagi stem and leaf ni sebab kita dah laporkan Instagram. Jadi Instagram ni tunjuk gambar aja dan nampakkan gambar aja. Berasarkan gambar aja 4.2 menunjukkan data adalah pertaburan normal. taburan normal. Eh, Maksudnya kita data adalah pertaburan normal. Ini gambar rajah pun dah cukup dah. Yang ini pun gambar rajah. Okey, seterusnya. ini favorite penilai dan favorite supervisor. Supervisor selain daripada nak tahu skewness and kurtosis tadi, dia nak tahu yang ni. Box plot ni. Jerawat ni. Ha, ini ni. Macam pica gari ni kan. Okey, garis lurus hitam yang terletak di tengah-tengah kotak menunjukkan nilai min jantina nilai min bagi PMK Jasa berdasarkan jantina. Kedua-kedua menunjukkan data bertaburan normal. Ada ha, dia repeat pada dia lah. Skunet kutosis kita tadi pun dah okey. Iaitu julat bertaburan normal. Okey. Namun, pada responden ke-30. Nampak? Responden 30 menunjukkan outliers. Ha, inilah ada orang panggil yang panggil, ada orang panggil box plot. Ada yang panggil outliers box. okay, ni ada outliers, nama lain kita panggil jerawat dekat sini lah. Yang perlu dikeluarkan, masuk kat sini, sampel yang 30 ni buat hal. dia mungkin main-main masa dia jawab questionnaire tu. Jadi kita dapat detect sampel yang 30 ni. So apa yang nak kena buat kalau penilai atau supervisor nampak outliers ni 30 kena delete. Ha, 80, 30 ni kita delete. Sekejap. Kita ada berapa data tadi? Data kita tadi 88 kan. Ha, jadi 88. Okey, data kita 88. Jadi 30 sampel yang ke-30 daripada 88 tu harus delete. Jadi final data kita bukan 88 dah, 87 kerana sampel 30 dah di delete. Ah, ha, jadi kita akan buat delete tu, eh. Satu lagi selain daripada box outliers ni, yang seterusnya adalah yang ni. Ah, ha, QQ plot. Ah, ha, QQ plot ni favorite juga. Jadi kita nak tengok data kita semakin menghampiri paksi, paksi garis lurus ni lah. So kita data kita menghampiri. So bila data menghampiri ni kalau tengok gambar rajah, bertaburan normal. Jadi gambar rajah ni orang akan tengok uh, ini. Yang pertama adalah Instagram. Kemudian steam and leaf. Kemudian yang macam pecah gari ni box plot. Uh, ataupun outliers box. Uh, ataupun outliers plot. Dan juga kita punya QQ plot. So ada dua formula. Skewness and kurtosis dengan klomograf dengan Shapiro. Gambar rajah ada empat, Instagram, Steam and List, Box Plot dan juga QQ Plot. Alright, sekarang ni kita punya ujian normaliti ada masalah sikit. Sikit masalah. Iaitu dekat kat sini. so kita ada nombor 30. Apa yang nak buat sekarang? Okay, buka balik data tadi. Kita pakai data apa tadi? Descriptive 2 kan? kita pakai Descriptive 2 kan? Buka data Descriptive 2 tadi. Pergi pergi dekat nombor sampel 30 tu. Okay. Lepas tu tulis click, clear. Uh, right click, clear. Okey, pergi. Jadi data kita ada 88 tu. 1 hingga 88. Pergi dekat nombor, nombor 30 tu. Uh, right click, clear. Uh, Okey. Right click, betul. Tick, clear. Jadi data kita uh, tinggal 87. Uh, bila tinggal 87, kita run balik. Run balik macam ni. Ah, sorry. Uh, kita run balik. Okey. Okey, mohon semuanya. Pergi balik dekat data deskriptif 2, sample dengan 30 tu kita kasi clear. Jadi kita run data baru yang 87. Okey, cuba run balik data 87 tu. Sorry. Uh, deskriptif 2 untuk sample kita 88 tadi delete nombor 30 tinggal 87. Lepas tu kita run semua. Doktor nak start yang run data baru ni klik analyze ni ada ya, yang screen uh, doktor punya uh, share ni. Okey. Kita masih lagi hujan normal kita dah buat dah tadi. Cuma sekarang tadi sampel kita 88 jadi kita nak remove kita punya sampel okay. nombor 30. Ah uh, dah remove dah. Paturan balik ikut step ni. Uh, step. Sama macam tadilah. Ha sama. Step ni dah eh. Okey. Bukan apa nak tun saya lepas you run balik tengok balik dekat box plot tu ada lagi tak jerawat. Ha uh, tak ada dah jerawat. Maksudnya selesai lah. Maksudnya okay. kita punya uh, nanti kita cerita hujan kenormalan ni kena cerita. Ha, saya nak saya nak cerita lepas ni. Ha, tapi run dulu. Okay. Okay, kalau kalau itulah kita tak ramai eh. saya pun tak sure saya pun tak nampak you all jadi kalau kata dah siap ke tak siap mohon respon dekat bagian chat Kata ok saya dah okay nanti dulu saya belum okay, Tunggu kejap Supaya saya tahulah condition you all macam mana Boleh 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 Dia macam ni, uh, kita ada sampel 88 Kita ada soal sidik Kemungkinan besar orang yang sampel 30 tu Dia main-main dia jawab soal sidik Jadi SPSS dapat detect Trend answer dia Obvious atau variance terlalu besar Dengan jawapan orang lain Contoh kan, 88, 87 orang Soalan tu dia tanda 5 Dia tanda 1 Dia seorang je tanda 1 Okay apalah pertama. Tengok yang lain pun dia macam trend dia berbeza. Banyakkan orang jawab 4 5 4 5 dia jawab 1 1 1 1 1. 1. Maksudnya itu sampel ulat. Maksudnya kat sini kita pun rasa pelik takkan cikgu ni macam katalah sampel cikgu takkan cikgu ni tak puas hati semua perkara. Takkan dalam banyak-banyak soalan kita tak ada tak ada yang boleh jawab soalan skala 4 skala 5 contohnya. Jadi dia sampel yang kita panggil yang menjawab kuesioner kita yang main-main. Ha, contohlah kan, you collect data 87, okay, ada seorang tu dia macam nak tunjuk protes Dia tanda main-main zig-zag ke apa semua Jadi SPSS dapat detect sample yang 30 tu Jadi sample 30 yang main-main tu kita kena remove Okay dapat tak penerangan saya? Banyak lagi Dia macam ni Kalau ikut-ikut apa yang tulis dalam buku kena delete semua. Saya saya akan tengok raw data saya. Kan? Tengok raw data saya dan saya akan tengok lah kata. Katalah 30, 40, 50. Ada tiga, ada tiga jerawat. 30, 40, 50. Dan saya tengok 30, 40, 50 tu antara tiga ni mana yang paling teruk. Maksudnya data tu obvious ni lah. Jawapan tu main-main kan. Saya delete yang teruk dulu. Ha, nah, ini memang ada pandangan berbeza sikit lah dengan orang yang yang buat kan. Saya ambil pengalaman saya buat research. Kadang-kadang uh, bila saya delete tiga-tiga, kadang-kadang tak adalah teruk sangat yang lima puluh tu. Tapi bila saya buang, katalah saya saya buang tiga puluh je tadi, pada jerawat dia tiga. Saya buang tiga puluh je, bila saya run semula, kosong. Maksudnya run yang kedua tak ada jerawat dah. Maksudnya dia sebenarnya empat puluh dan lima puluh tu bukanlah teruk sangat. Itu cara saya lah. Ibarat macam menarik rambut dalam tepung lah. Ya, saya not simply delete semua serentak. Saya tengok raw data saya antara 3, sampel 30, 40, 50 tu. Mana yang lagi teruk? Saya delete yang tu dulu. Delete satu-satu lah maksudnya. Tapi kalau dalam buku, tiga-tiga tu kena delete serentak lah. Ha, saya bagi dua keadaan lah. Um, kalau kata ada sengah, sampel dia tak kisah. Sampel dia banyak. Ha, delete je dah tiga-tiga. Ada orang yang macam, dah lah sampel dapat sikit kan. Eh? Nak delete tiga ni, dah tinggal berapa kan? Okay, delete satu-satu. Itu -satu. -satu. Ha, tu pandang pandangan saya lah. Okay. Eh? Doktor, yang outliers ni yang apa tu Mahalanobis test tu? Ah tu nanti-nanti. Oh tu nantilah. Itu eh, Mahalanobis nanti tu katuk eh. data, data multiple. Data multiple tu petang nanti kat regression. Uh, ada okay, okay. dia ada dia normality, normality, satu lagi multi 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 apa? multinormality. Ah multi multinormality tu kita akan buat petang nanti. Alright Doktor, ya yes, saya. Nak tanya, uh, tadi kan kita buang orang yang ke-30 kan? Okey kita buang tu, kita buang semua sekali ya. PMK diploma, PMK ijazah, PMK jantina. Tak, kita buang sampel dia. Bayangkan soal sidik. Ha. Uh -huh. Ada 80 88 orang jawab soal sidik kita. So Jadi kita bila buat ujian normal tu, kan? sampel ni kita buang, soal sidik dia kita buang. Set oh, semua sidik dia okay, buang. Daripada 88 tinggal 87. Tu dia. Uh, itulah betul lah maksudnya saya buang jelah. Dia kan ada tiga row tu kan. Saya apa tu Tak, tak kita tu, buang kat tu, buang kat depan tu. Pergi dekat nombor 30. Ah, ha, nombor 30 saya delete. Clear kan? Ah, betul lah. Maksudnya last kali data kita tinggal 87 lah, bukan 88 dah. Okey, okey, okey. Ah, ha, 87. Okey. Apa okay. tu doktor? Ni ada soalan. Apa ni? Kalau macam uh, apa ni? Kalau macam ada yang uh, tak delete, mungkin dia bagi tinggal 2, 3 lah kan untuk hmm. dia punya uh, sampel sebab mungkin dia kekurangan ini ya. dia kekurangan sampel. Jadi kalau dia nak letak dalam mungkin dalam mungkin dalam tesis dia, adakah ini boleh bagi cacat tesis? Nah, cacat Cacat Dalam tesis okay. kena kasi clean. Ataupun ataupun uh, kalau dia tak nak delete pun uh, dia jangan apa mungkin dia jangan tak laporkan. -kan. Yeah, yes. Macam oh. saya akan cakap, kalau you tak laporkan favorite supervisor, you nak end tu. Penilai pun, penilai bila cerita normaliti, dia terus pergi box plot. Saya, sebab saya pun penilai kan. Uh, kita laporkan skewness kutusin, dia cakap. Macam mana you punya box plot, okey tak? All layers okey tak? Haa, and nak tanya. Sebab dalam tesis tak laporkan ni. Eh. Ha, jadi, yeah, yeah, yeah. just nak beritahu je lah. Bukan lah. Mungkin lah kita ambil, kita, kita macam berani lah. Tak letak lah kan. Ha, uh, jadi, uh, dalam dalam kes, kan saya sebutkan tadi, bila hujan-hujan normal ni kadang-kadang dia kalau pakai sampel yang sikit sebenarnya sampel sikit 88 sikit sebenarnya 88 hmm. sikit memang chances untuk dapat taburan normal memang 50-50 sebenarnya ah ha, skunes kutosis okeylah ah ha, skunes kutosis okeylah tapi untuk dapatkan box plot ni tanpa outliers dengan sampel yang sikit memang memang cabaran lah. maksudnya kalau kita ni sikitlah contoh dalam kelas kita 30 orang kan seorang tak hadir kita perasan tau kawan kita tak hadir Eh, cuma bayangkan dulu Saya kuliah Kuliah saya dekat Universiti Utara Malaysia tu Dalam satu kelas 120 orang Seorang tak hadir Tak perasan ha, kan? Jadi Memang tak akan perasan lah. ha, Kelas pun rapat-rapat Sendat ha, 120 orang kan Seorang tak hadir Tak perasan ha, Tapi Kalau Kelas kita 30 orang 25 orang Seorang tak hadir Kita perasan Jadi kat sini Semakin kecil Kita punya sampel Satu permasalahan Akan memberi kesan yang besar tetapi kalau sampel kita besar, wujud beberapa kekurangan satu atau dua tidak dapat tidak memberi kesan yang besar kepada kepada sampel kita. Jadi itu je menjawab soalan tadi. Ya kita boleh lari, lari dengan tak melaporkan macam mana? Kalau contohlah, ni contoh bukan nak mengajar. Eh. Panel tanya, okay Fazli, mana you punya box plot? You tunjuk skewness dengan kutosis je. Ha, minta maaf Prof, saya tak masukkan dalam tesis Tapi jika Prof perlukan yang tu Nanti saya masukkan dalam tesis saya uh, ha, Tu je lah ha, jawab, jawab jawab benda yang simple lah Tak, tak tegang, tak tak diam saya Minta maaf Prof, dalam tesis saya Saya tak melaporkan, saya cuma melaporkan uh, Ujian normaliti untuk part Skewness and kurtosis Dan dia mencapai data bertabrak normal Jika uh, cadangan Prof Untuk memasukkan box plot Selepas ni saya akan tambah baik, saya akan masukkan uh, ha, Macam itulah Jawab itulah, jangan bersilat. Ha, oh, ada orang kata buat sport tak penting. Ha, you jawab macam tu, cek punca lah. Ha, okay. Saya cuma melaporkan skurus dan ketosis uh, uh, menunjuk pada sekolah, uh, kita tak perlu buat buat sport. Ha, jangan jawab macam tu kalau dengan panel. Ha, kalau macam tu you jawab, nampaknya you cek pasal lah. Ha, stand by lah soalan-soalan yang susah, susah lepas tu nanti. Eh, jangan, bila orang bagi cadangan, kita accept. Dan cadangan tu bagi saya, kita boleh buat kita boleh buat. Ha, cuma kita hari tu kita, kita tak buat, kita takut nak laporkan dan sebagainya. Ha, kan? Yeah? Alright, ada soalan lain? Kan? Yeah? Jadi, dah run kan? Siapa yang dah run 87 tu, ada lagi tak? Jerawat 30 tu. Siapa yang dah run? Ada ke tak ada? Uh, tak ada, Doktor. Hilang. Tak ada tak kan? Dah cantik. Okay. Dalam tesis, kita nak laporkan yang sebelum selepas ke nak tunjuk yang selepas? Kita ada dua kan? Yang kita nak tunjuk Instagram tadi, kita run 88 dengan 87. Dekat appendix, cuma letak untuk sampel 87 saja. Faham tak kat saya? Kan kita ada dua tadi kan? Untuk uh, statistik yang 88. Lepas tu sekarang ni dah pakai run 87. Tak, dekat appendix cuma tunjuk 87 je. Uh, cuma, dekat penulisan chapter kena sebut. Melalui ujian normaliti, uh, boxplot telah menempukan sampel yang 30 adalah outliers outliers ini perlu di, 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 dihapuskan di Selepas sampel yang ke-30 dihapuskan dengan jumlah sampel 87 menunjukkan tidak ada outliers lagi. Sila rujuk appendix. Ha, jadi kat appendix tu tunjuk yang sampel 87. Bukan lagi yang gunakan sampel yang 88. Okay. Alright. Clear yang tu kan? Ha, jadi banyak dia nak bincang ni. Kalau you tak nak tanya soalan, saya sendiri tanya, saya sendiri jawab. Okay. Adakah ujian normal ni ataupun Ujian normal ni nak buat masih bila? Ketiga dalam kajian rintis ke ataupun kajian sebenar. Katalah kajian rintis kita 100 orang, kajian sebenar kita 500. Eh 100 dengan 500. Adakah ujian normaliti harus dibuat masih pilot 100 atau kajian sebenar 500? Okey. Kebanyakan buku melaporkan bukan bukanlah melaporkan banyakkan buku buku mungkin nipis kan tak tebal yang mengatakan di bahagian pilot itu kajian rintis kan tetapi bila saya mendalami yalah, baca buku tebal tebal ataupun tengok orang praktis buat research dan sebagainya kalau niat dia untuk buat ujian kenormalan untuk check ada tak box plot tu yang itu sampel yang ulat tu so kita boleh buat juga ujian kenormalan biasa bukan multi multivariate multi uh, apa ni uh, allies tu kita sekadar nak buat ujian kenormalan biasa ni nak check ada tak sampel rosak juga jadi kalau saya saya buat dua-dua data sebenar pun saya buat data pilot buat ha, tapi kalau tanya saya ada setengah yang saya saya rasa dia tak tulis bukan dia cakap tak perlu okey ha, banyak yang ramai researcher yang laporkan di bahagian pilot saja dia tak buat untuk kajian yang sebenar Bagi saya kajian sebenar 500 orang tu pun Ada antara mereka yang main-main Ada yang main-main Jadi saya nak keluarkan juga sampel saya main-main Saya ada saya sendiri Walaupun dalam buku Banyakkan dia bukan kata tak buat kan Dia tak tulis Itu dua benda yang berbeza Dia tak kata tak buat Dia cuma tak tulis Yang mengatakan ujian nobility kena buat kajian sebenar Tapi kalau tanya saya Logik dia Kalau you pegang logik dia Sampel 500 ni mungkin ada yang main-main kita pun nak kena tengok ada yang questionnaire yang tak jawab. Kan? Ha, jadi kita dah kena remove questionnaire yang tak jawab. Kita dah buat ability dah jumpa dah ha, sampel rosak dan sebagainya. Baru yang tinggal yang solid. yang solid tu lah yang kita bawa untuk analisis yang sebenar. Okay. Okay. Ada soalan nak tanya? Sebelum saya pergi yang seterusnya, kita dah habis dah hujan kenormalan ni. Kita nak masuk dekat analisis factor. Okay ke semua? Ha, suspected. ya saya. Ujian normaliti ni kita kena buat apa ni variable tu satu-satu ya -satu doktor. Okey, uh, terima kasih soalan tu. Sebaik you, you timbulkan soalan ni. Sebelum tu, isu dia adalah dekat independent dengan dependent variable, betul tak? Contohlah kan, ada satu set data independent, ada satu set data dependent variable. Okey, dalam statistik buat apa pun boleh. Nak tengok satu-satu pun boleh, nak tengok-tengok dalam satu grup pun boleh. Nak tengok independen pun boleh. Nak tengok keserohan semua sekali pun boleh. Jadi statistik cuma buat kerja dia. Ha, cuma yang ni nak kena faham. Dalam menganalisis kita punya data untuk menjawab hipotesis dan juga persoalan dan objektif kajian perlu merujuk amalan daripada penyelidik lepas. Bila you tanya SPSS, SPSS kata semua dah boleh buat. Okay. Tapi SPSS cuma tugasnya menganalisis. Kita sekarang buat penyelidikan. Okay, katakanlah saya buat penyelidikan nak tengok hubungan antara A dan B. Contohnya nak tengok hubungan antara kepimpinan dan juga pencapaian. Eh, kepimpinan dan juga pencapaian. Jadi kepimpinan tu adalah IV, pencapaian itu adalah DV. Bila buat ujian normaliti, elok split DV satu kumpulan IV satu kumpulan jadi ada dua kumpulan untuk buat ujian normaliti. itu biasa amalan merujuk kepada kita punya hipotesis dan objektif kajian. Ha kan. Kita punya main purpose kita punya kajian nak tengok apa. Ha kan. Jadi kat sini. Jadi kalau kata kajian kita tak ada IV DV, cuma nak ada IV je, ya? sama pakai IV saja. Ha, tapi saya nak analisis satu-satu, tengok faktor satu-satu. Ha, boleh. Tengok ujian normaliti, nak tengok faktor satu-satu sebab saya memang nak ukur spesifik pada satu-satu. Dia merujuk pada objektif kita bagaimana. Ha, kan? ha, jadi kalau katakan, oh saya nak tengok deskriptif saja, nak tengok nilai min. Okey, jadi ujian normaliti dia tak tak fragile untuk deskriptif. Oh, kalau nak buat deskriptif tak payah buat ujian normaliti pun tak apa. Betul. Siapa yang nak buat deskriptif, ujian normaliti tak perlu buat. Siapa nak buat normaliti? Okay. Siapa nak buat normaliti ni kategori orang yang nak tengok. Contoh, hubungan, impak, kesan, pengaruh antara dua variable. Barulah analisis normaliti tu nampak function untuk guna. Ha, okay. Terima kasih dengan soalan tu. Jadi, ada nak tanya lagi? Ha, mungkin dengan soalan tu akan membuka pada soalan-soalan lain. Supaya you all kena tahu masih bila ke nak tanya Kes saya ni kena buat tak ujian normaliti? Siapa-siapa nak tanya boleh? Nak, -nak refer kajian masing-masing pun nak tanya sama ada saya perlu buat ujian normaliti atau tidak boleh tanya. Eh? Satu lagi doktor. Jadi ha. doktor kalau seandainya dia punya data tersebut bila dia buat ujian normaliti bila dia test tak, nor tak normal juga. Bila dia test mungkin tak normal juga. Jadi mungkin ada cara lain tak? Okey, cara kita... lain adalah gunakan non-parametrics non parametrik. Dia ada jalan sebenarnya. Dia lain space ada dua jalan. Jalan parametrik dengan non parametrik. Okey, jalan yang saya tunjuk hari ini sebab waktu limited apa waktu kita terhad, saya cuma cover parametrik je. Dia ada non parametrik. Okey, contoh ni kan. Kalau kita nak buat korelasi, kita akan pakai Pearson. Biasa kan sebut kan? Saya menggunakan korelasi Pearson. Itu maksudnya anda menggunakan data normal. Sebab Pearson adalah data normal. Pernah dengar tak orang sebut tak silap saya kalau saya silap nak mohon maaf eh. Untuk non parametric Spearman. Saya menggunakan ujian korelasi dengan menggunakan uh, Spearman. Bila Spearman tu menunjukkan data tidak bertaburan normal. Dua-dua boleh buat ujian korelasi. Kalau data you bertaburan normal, you boleh buat ujian korelasi gunakan Pearson. Kalau data you tidak bertaburan normal, boleh gunakan uh, apa ni ujian Spearman. Yang tu pernah dengar tak? Syarul. Ha kan? Dia ada dua, ada dua jalan Jalan highway Jadi dia jalan data lah. Apa ni Jadi Jadi Apa ni Jadi mana sini Bukan satu dosa lah Kalau data tersebut Tak normal Kan Dia macam ni Dia tengok purpose lah Kalau tanya saya lah kan uh, Ada setengah Objektif tu Memerlukan data Betul-betul normal Okey, Memang itulah Kita refer buku-buku Kita boleh refer-refer Tesis Yang menuju pada objektif kita Nak perlukan data Betul-betul normal jadi data pertaburan normal tadi ada banyak kan. Ada klomo, ada uh, peniskinia skotosis, ada klomograf Shapiro, kita ada histogram, steam and leaf, uh, QP plot dengan box plot. Okay. Memang kalau dari segi bilangan sampel, ini yang nak, nak, nak tunjuk dari uh, segi kematangan kita. Dan dalam thesis tu, dalam buku research method tu cakap, untuk buat ujian normality, sampel kena ada 200. Kan? Sampel kena 200. Awal-awal lagi kita dah silap dah. Kita punya sampel 50. Memang ujian normaliti tak akan dapat accurate. Awal-awal lagi, you dah fail lah. Sebab tu berhati-hati dengan jumlah sampel. Banyak buku research method mengatakan bahawa kalau sampel sikit tak sesuai untuk buat ujian normaliti. Saya ada satu ujian, tapi saya bukan orang method. Saya cuma researcher. Saya punya ujian simple macam ni. Dalam research, ujian normaliti kena buat. Namun, berdasarkan numbers yang limitation, dia akan memberi kesan pada enam perkara tadi. Contoh, skewness dengan kurtosis, dia tak fragile. Data kecil ke data besar, okey, pakai skewness and kurtosis. Nak pakai dengan Shapiro ada isu kalau sampel sikit. Okey, begitu juga dengan Instagram. Instagram okey. Instagram dengan stem and leaf sampel sikit okey. Box plot effects. Siapa guna sampel kecil, box plot mesti akan ada effect. So jerawat akan jadi banyak. Okey, QP plot okey. Jadi kalau kalau hujah saya, cuma saya tak jumpa buku yang explain macam tu. Menurut saya kalau guna sampel yang kecil boleh buat ujian normaliti hanya melihat pada skewness and kurtosis tengoklah histogram nak tengok stem and leaf and qp plot namun box plot outliers tu dan juga kolmogorov dengan shapiro boleh ditinggalkan atau tak diuji kerana sampel kita adalah kecil nah, tapi itu masalah kita hadapi sekarang kita kena refer buku research method research method yang saya refer dekat UUM ni dia pakai 6 perkara kalau you rasa you tak boleh follow now, you kena pakai yang lain-lain. Jadi you you ada strengthen. Kalau tanya saya you boleh ada option, okey merujuk A untuk buat ujian normaliti untuk sampel yang kecil ada empat yang kena buat. Jadi saya buat empat-empat tu. Ha tu option option yang option yang pertama. Option yang kedua untuk gunakan data non parametric ni you kena tengok betul-betul. Mungkin dari segi statistik membenarkan. Dari segi amalan penyelidikan untuk tujuan kita menjawab satu-satu hipotesis atau satu-satu persoalan kajian, dia ada best practice dia. Kalau dalam situational you benar atau boleh gunakan non-parametrik, maka gunalah non-parametrik. Saya ulang balik eh, statistik okey je. You, nak, you data bertaburan normal nak pakai non-parametrik pun tak ada masalah. Tapi dalam kes ni, amalan penyelidikan dalam konteks apa yang kita nak buat kadang-kadang penting data bertaburan normal. Okay, apa yang contohnya yang penting? Kalau tanya saya, siapa yang buat soal sidik? Kalau macam saya lah kan, orang kuanti buat soal sidik yang gunakan adapt. Ada tambahan soalan, ada yang buat soalan baru. Aspek data bertaburan normal lebih tinggi. Maksud saya, kalau saya membangunkan soal sidik baru ataupun adaptation data bertaburan normal tu lebih persentase ke arah itu. Tapi kalau saya menggunakan adopt contohnya, okey, saya cuba bermain dengan teori lah. Kalau adopt saya ambil soal sidik yang sedia ada. Saya cuma bincang orang sebelum saya, orang yang mengkaji sebelum saya menggunakan parametrik atau non parametrik. Itu yang you kena laporkan, you kena katakan Dalam kajian ini menggunakan non-parametrik Beberapa kajian lepas yang menggunakan instrumen yang sama Turut menggunakan non-parametrik itu statement yang you kena tulis dalam tesis. Ada ke tak ada? Ha, faham tak maksud saya? Bila cerita statistik, saya boleh cakap semua boleh. Tapi kita nak sebut amalan penyelidikan. Soal sidik ni kita bina macam mana. Seorang orang sebelum kita yang mengkaji tentang benda yang sama menggunakan parametrik atau non-parametrik. So itu kelaziman yang you kena jelaskan dalam dalam penyelidikan lah. Maksud saya kita kena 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 tahu juga researcher yang lepas. So ada 10 orang, kita orang yang ke-11. Adakah 10 orang tu guna guna mana? Jalan yang bertaburan normal atau tidak bertaburan normal? Ha, jadi kita kena kena consider tu jugalah dalam menulis ataupun argument kita dalam tesis. Ha, eh? Bukanlah kata saya menghalang tak pakai, tak pakai tapi just nak share. Kadang-kadang kita tak boleh ambil apa pandangan statistik saja. Tapi kita kena ambil pandangan penyelidikan. Orang dalam orang pendidikan, orang dalam bidang engineering macam mana, orang dalam bidang pengurusan macam mana dalam konten bidang masing-masing pun ada mempengaruhi contoh dalam engineering engineering tak ber tak berapa sangat particular benda ni sebab tu kalau kalau siapa yang belajar engineering belajar SPSS contohnya dia tak ada sampai dia, dia buat skenu skutosis ya mungkin amalan di situ begitu kan ha, jadi kalau kalau tengok nature dalam bidang masing-masing akan mempengaruhi juga cara pelaporan kita sebenarnya kan ha, Uh, doktor nak tanya yes. Boleh? Yes. boleh? Boleh silakan. Okey, uh, saya tak tahu soalan saya ni betul. Okey, okey okay, okay, tanya aje. Okey, uh, katakan kita ada sampel 200. Okey. Okey, 200 ke atas lah, yeah. kata 200 setengah. Uh, bila kita jalankan ujian uh, normaliti untuk kol uh, Kolmogorov dengan seminov tu tidak normal. Okey. Tetapi uh, untuk Skinis ketosis okey. Ah, uh, skinis ketosis okey. Uh, jadi boleh kita mengambil maksudnya keputusan uh, skena dengan kertesis tu sebagai kita kita anggap kita punya data tu normal. Yep. Dia macam ni. Ah uh, nak cakap eh. Saya cakap bahasa saya lah eh? Kita hmm. ada enam tadi kan? Hmm. Kita ada enam. Adakah nak katakan normal tu kena enam enam tu normal? Ha, itu soalan saya. Tidak eh. Ha, yelah kalau kata nak, kumpulan kumpulan A kan dapat markah A lah. 90 markah ke atas mungkin ke 6-6 kena di A lah. Tapi bagi saya sebenarnya kan saya, saya jelaskan tadi, klomograf Shapiro ni untuk dapatkan normal tu sedikit cabaran. Jadi kalau kata you boleh melaporkan 5 selain daripada klomograf Shapiro tu tak ada masalah. Ha, Tak hmm. ada masalah. Adakah nanti penilai akan tanya sebab sampel tu besar, sampel tu katakan 250? Uh, saya tapi contoh saya macam, tak macam tak ni. Ni pengalaman saya lah kan. kan. Mula-mula saya saya tak pakai kelomogram Shapiro tapi saya ada outliers. Mesti ada outliers, betul tak? Hmm. Ada outliers. Cuba you delete outliers, cuba you tengok balik kelomogram Shapiro, mesti okey. Itu bukan lama saya. Hmm. Pada peringkat awal kelomogram Shapiro saya tak okey. Tapi bila saya buat box plot saya nampak jerawat banyak. Hmm. Lepas saya delete semua jerawat, saya run balik kelomogram pun okey. Oh. Biasa implication dalam statistik dia merincandangkan bila kita delete dia ataupun sample kita remove, kita punya kelomogram semakin baik. Okay, kalau kata sampel kita 200, kita dah delete, uh, kita delete pula dia punya outliers kan. Hmm. Jadi katalah delete, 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 outliers ada 170 contoh kan. Hmm. Katakan ha. ada 30 Betul. outliers, katakan ada tinggal 170. Adakah masih boleh kita gunakan Boleh, uh, boleh, boleh, bagi boleh. Bagi kolmograf, kolmograf boleh. dia, kan? need, dia mencadangkan satu nilai. Ha, jadi bila you katakan gunakan 178 Saya pula lepas ni saya side you Dia kata untuk hujan ini boleh gunakan 178 Kerana kajian lepas ada yang menguji gunakan 178 Mendapatkan data betapa normal Itu researcher researcher Orang yang mulakan dia punya cut off dia buka 200 Tapi tak oh, semestinya wow. kalau bawah 200 tak so ada nak buat Kita kita telah buktikan Sample yang 178 boleh buat hujan normaliti Okay, okay. terima kasih dia lain tau kalau kita bukan orang statistik you bukan bukan apa buat PhD dalam bidang statistik ha, mungkin benda ni lebih regress tapi kita menggunakan statistik untuk menemukan satu dapatan bagi menjawab setiap hipotesis ataupun persoalan kajian jadi kita tak terlalu regress ha, kita tak adalah terlalu macam rigid maksudnya kalau A A tak kan ha, kita kena kita ada banyak options sebab tu researcher keluar A keluar formula macam ni B keluar formula macam ni jadi kita referlah mana-mana scholar yang bersesuaian dalam kajian kita Uh, macam mana kita nak run pilot test dan kebiasaannya sampel hanyalah sedikit. Jadi ada possibility data untuk tidak normal. Ha ah. Uh -uh. uh, itulah kadang-kadang uh, itulah yang saya saya jumpalah uh, bila kita sembang santai-santai kita jumpalah. Tanya dengan pelajar, uh, oh saya nak buat kajian rintis, berapa ramai 30. Saya nak tanya soalan, kenapa 30 eh? Saya tengok orang lain buat 30. Ha, jadi kita ni kita ambil sebab alasan tengok orang buat 30. Okay, eh, saya tengok orang lain buat uh, 30. Sekarang ni nak apa you punya? Saya punya soalan simple je. You nak buat, you ada objektif kan? Ada hipotesis kan? Sekarang ni kita kumpul data sebab nak jawab hipotesis. Hipotesis ni nak buat apa? Nak tengok hubungan. Kalau nak tengok correlation. Kalau nak buat normality untuk correlation. Berapa sample minimum? Uh, you kena jawab macam tu. Uh, ramai orang cuba nak jawab ikut orang. Tapi tak jawab purpose objektif. Objektif you nak tengok kesan. Dah tengok ada kajian-kajian tesis-tesis lepas artikel-artikel jurnal. Kalau nak tengok kesan berapa minimum untuk buat ujian normaliti? Ha, jadi bawa persen kan. Eh? Contohlah hair pernah sebut dululah. Ha, saya ni lebih kepada hair yang lama bukan hair yang baru. Ha, Okey. Jadi kalau buku hair 1998 dia ada menyebut bahawa 100 sampel untuk kajian rintis adalah bersesuaian untuk buat ujian normaliti dan factor analysis. Okey, saya cerita sikitlah kan. Eh? Alah alang nak buka cerita ni. Kenapa nak buat normaliti? Saya nak tengok deskriptif je? Eh, kalau nak tengok deskriptif, tak payah buat normaliti. Okay, alright, clear eh? Okay, kenapa nak buat normaliti? Sebab saya nak tengok hubungan. Okay, syarat. Dia panjang sikit cerita ni eh. Syarat nak buat hubungan, kena buat factor analysis. Okay. Syarat nak buat factor analysis, Kena buat ujian normality Faham tak? Saya nak buat PhD Kalau nak buat PhD At least kena ada degree Kalau nak buat degree Kena buat ujian so Kena ada SPM Okay Isu dia sekarang okay, Bila buat factor analysis Dengan analysis factor Menggunakan sampel yang sama Cuba, cuba refer buku Berapa jumlah minimum untuk buat factor analisis? 100, ada yang kata 100 setengah, ada yang kata 200. Jadi, that sample factor analysis sama dengan sample normality. Kalau pakai factor analysis 200, maka ujian normality pun 200 lah. Boleh tangkap tak soalan saya ni? Lepas-lepas ujian normality buat apa? Ada orang yang buat ujian factor analysis. lagi. saya akan cover ni. Berapa minimum factor analysis ni? Kalau kat buku ni cakap 200 ni. 200 cakap ya ni. Bila pakai 200, jadi pilot study you 200 lah. 200 lah. Ha, jadi kat sini yang kita kita kena jelas, kita nak buat ni, kita nak jawab kita punya hipotesis dan objektif untuk apa. Kadang-kadang saya pergi kelas juga, minta maaf lah, bukanlah saya nak saya nak blame individu tidak. Tapi kadang-kadang saya terfikir, tapi kita tak nak bersuara dengan guru kan. Jadi konsep dia, kadang-kadang guru menyampaikan dalam konteks statistik. Tapi dalam konteks research kita kena faham. Saya nak gunakan statistik ni untuk jawabkan hipotesis satu. Dalam nak menjawab hipotesis satu ni ada keperluan dia, ada cut off dia, ada assumption dia. Untuk mencapai assumption tu akan menjumpa satu titik berapa jumlah sampel yang perlu ada. Ha, tu kena sebab kita buat kumpul statistik sebab nak menyelesaikan masalah. Setiap masalah ada masalah yang khusus. Setiap khusus diwakilkan oleh objektif dan hipotesis. Kita nak make sure kita jumpa cukupan data untuk menjawab analisis itu. Jadi itu sangat penting. Ha, okay, alright. Okay. Uh, okay. Uh, dia bukan kesian pada orang yang populasi bertujuan. Dalam dalam statistik, you kena tahu. Sebab tu, you kena kuasai metodologi. Kalau sampel yang sedikit, apa method yang sesuai nak guna? Banyak. You boleh gunakan case study, boleh gunakan kualitatif, boleh gunakan interview, boleh gunakan observation, boleh gunakan eksperimen, boleh gunakan actual research. Kenapa you nak gunakan survey? Cuba baca buku. Untuk sampel yang kecil, kenapa nak pakai survey? Survey bersamaan dengan untuk generalisasi untuk sampel yang besar. Kalau you berhadapan dengan panel yang cakap macam tu, macam mana nak lagi? Kenapa you nak gunakan survey? Kenapa nak gunakan soal kalau sampel tu dah sedikit? You tak baca asas statistik. Asas statistik, apa beza antara sampel besar dan sampel kecil? Apa kesesuaian method atau teknik untuk sampel besar dan sampel kecil? Dalam keadaan mana fenomenologi? Kita belajar fenomenologi. Dalam fenomenologi mana yang sesuai gunakan survey? Dalam fenomenologi mana yang sesuai akan gunakan sampel yang kecil? Ha, jadi kalau panel tanya macam tu kita diam kita. Tak boleh nak jawab dah kita. Ah ha, kan? Nak jimatkan kos tak setuju? Banyak je dalam interview pun cakap. You baca buku kualitatif orang cakap interview jimatkan kos. You baca buku kuantitatif orang kata survey jimatkan kos. You baca buku eksperimen eksperimen kata jimatkan kos. You baca buku case study case study kata jimatkan kos. You kata you buat simulation dalam tu kata simulation jimatkan kos. Kalau tanya saya sama aja. Semua claim semua jimat kos. Ha, jadi kita tak boleh kata jimat kos. Ha, kalau macam saya saya baca banyak buku kan. Jadi dalam dalam kes ni kita tak boleh jawab contoh eh ini jawapan yang betul jimat duit jimat masa jimat tenaga kan dalam research tak boleh nak bagi jawapan yang tu ha uh, kan oh saya duduk dekat belah utara saya cuma pergi library dekat UM saja tak boleh kajian saya ni saya duduk dekat Alusta jadi collect data collection saya jawab Alusta tak boleh disebabkan masa yang terhad saya collect data pun tak boleh kan jadi you kena tahu kena tahu kajian itu dibuat disebabkan sampel itu adalah sampel yang terbaik dalam kajian kita And cuba bayangkanlah, saya pernah cakap benda ni lah Kita berhadapan dengan vaksin nak temukan vaksin untuk COVID-19. Cuba bayangkan kalau kita gunakan sampel main-main. Jadi kita dapatlah apa ni vaksin yang main-main sebenarnya. Jadi orang nak buat uji kaji dia gunakan gunakan bahan material ataupun sampel yang yang tepat. Oh betul ke gunakan uh, apa vaksin yang satu dua lepas tu guna booster kena gunakan brand yang sama Sinovac Sinovac Sinovac. So dia kena test dekat sampel. Macam mana sampel dia nak pilih? Dia kena khususkan sampel sampel bayi, dan bayi jenis darah O bayi dengan darah A itu namanya pengkhususan sampel cuba bayangkan kalau dalam research orang abaikan kualiti sampel jadi semua main-main jadi kita buat PhD pun ikut mana boleh je ha jadi implication adalah pada quality result sebenarnya ha itu bagi saya setengah orang macam saya dulu-dulu macam tak kisah kan tak ambil pot sangat tapi dah semakin lama mendalami research ni kadang-kadang very particular dengan sampel nak dapat result yang baik kita kena very particular dengan sampel of course semua orang akan face kan duit masa apa lagi kesukaran susah nak dapat feedback itu cabaran yang kita hadapi lah tapi dalam dalam mendapatkan sesuatu benda yang berkualiti tu itu itu memang yang kita kena hadapi lah ha, kan itu pada pandangan saya lah itu yang semua tolak nak jawab tu kalau tanya saya saya akan agu juga kalau nak bagi vaksin untuk anak-anak adakah telah diuji untuk jenis darah contohnya ataupun jenis jenis penyakit budak-budak kalau budak yang berumur 2 tahun darah O dia ada sakit asma vaksin apa yang sesuai untuk dia. Ha, jadi doktor pun tak boleh nak advice. Doktor, you tanya doktor, doktor takkan tak tahu. Doktor refer general. General research tak ada yang buat lagi. Researcher tak ada buat lagi. Ha, jadi macam mana doktor nak jawab? Doktor pun bacalah bahan-bahan yang ada jawab. Jadi kalau tanya saya, kadang-kadang saya sendiri tanya, Dok, ini based pada scientific ke? Ada proven by scientific. Kalau anak scan, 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 which one yang lebih sesuai untuk dia? Ha, dia tahu saya, Dr. Fazli. Actually, kalau ada orang buat research pun dia tak declare benda tu so kita kita tak ada jawapan apa yang you nak then apa apa je boleh bagi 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 result ha, jadi itulah kalau tanya saya orang tak nak cucuk vaksin atau booster tu mungkin pada pandangan saya orang yang tidak melihat kepada satu dapatan yang finding yang yang tepat yang accurate kan jadi sebab tu orang tak nak ambil booster orang tak nak cucuk vaksin sebab tak ada satu jawapan yang yang clear kat situ. Ha, kan? Pada sangat dia orang, orang dalam bidang medical dia lebih faham lah kalau contoh tadi lah. Kan? Eh? Okay, ada soalan nak tanya. Okay, jangan kata kesian pada orang populasi Pertujuan Boleh. Janganlah buat korelasi. Oh, saya nak pakai soal sidik ni. Tapi saya tak bolehlah tengok hubungan antara A dan B. Sampel kecil. Tak apa. Kita buatlah critical success factor je. Tengok nilai min pun boleh. Oh, eh, tengok nilai nilai min pun boleh. Ha, kan? Jadi kita nak buat hujan. ANOVA ke, Macam esok, esok sampel kecil. T-test, ANOVA, ANCOVA, MANOVA, MANOVA, eksperimen semua sampel kecil. Jadi kita masih lagi boleh gunakan sampel yang kecil untuk buat run SPSS untuk menjawab setiap hipotesis. Ah ha, tulah eh. Ah ha, jadi kalau tanya saya, saya bukan bukan yalah, kesian memang kesian. Kalau sayalah nak kesian, kesian, tak apa boleh je. Tapi akhirnya saya tak bantu you all juga. Kalau saya kata boleh di sini, besok jumpa dengan penilai bila jumpa dekat viva besok nanti kalau panel akan tanya macam mana saya tanya awal-awal tadi dan macam mana you nak jawab kan okey alright kita masih lagi ujian normality eh sebelum kita masuk fita analysis is good tanya soalan banyak-banyak supaya you all lebih lebih jelas benda ni kadang-kadang saya pun kalau dapat gt saya nak tanya banyak soalan tapi kadang-kadang kadang-kadang rasa macam itulah kita nak simple je kadang-kadang saya simple je okey uh, you nak buat ujian normaliti katalah kita ada 6 tadi dia pakai 3 je you refer siapa ya yang kata uh, ujian normality refer tiga ni saja you pun jawab macam ni oh, sebenarnya banyak dia pakai dia ada enam tapi dalam kajian ni saya pakai tiga jawapan itu tidak meyakinkan eh uh, soalan saya scholar tu kata enam kenapa you pakai tiga apa justifikasi kena pakai tiga adakah dia kata boleh je pakai tiga bukan pakai enam tak sebab banyak sangat ini jawapan student lah sebab banyak sangat saya level master je jadi pakai tiga je Jawapan tu namanya jawapan yang tidak meyakinkan. Jawapan tu excuse kan. Jawapan yang kita ibarat cuba melarikan diri lah. Ha, kan? Kalau tanya saya, kalau nak cari yang yang ringkas, referlah buku research methodology. Ada. Ha, itulah cabaran kita untuk menemukan scholar yang menggunakan tiga atau empat dan sebagainya. Ha, kan? Jadi kita tidak, kita, kita automatically walaupun saya jenis orang yang pegang ada enam, tapi kalau you refer buku kata pakai tiga, kita hormatlah. Itu keputusan dia. Busan busan dia kan. Kita kita memang makan nasi lemak memang nak daun pandan. Tapi taste dia dia nak makan nasi lemak dia tak nak pakai daun pandan dia pakai halia. Ikut dia lah. tapi tetap jadi nasi lemak, sini jadi nasi lemak, situ jadi nasi lemak. Jadi selaku penilai kalau you ada argument, kalau ada citation, kalau orang kata pakai tiga-tiga kita ikut je. Ha, kalau tanya saya, kalau saya selaku penilai untuk menghukum dia atas pilihan dia bagi saya kurang dia lah. Ha, saya cuma boleh argue macam tu tapi saya tak boleh Penaltikan dia Sebab buku yang dia referkan tu Adalah Tiga ha. Cuma kadang-kadang Isu dia adalah tahun Buku yang refer tu 1946 Sekarang 2022 ha. Jadi the best practice Should be Refer yang barulah Tapi kalau you Cuba buku baru 2022 Ujian normality ni Ada dua je ha. Katakan Skunas dengan kurtosis You pakai dua tu Tak ada masalah Macam tu Sekarang ni Isu orang pakai Adi dengan DDR kalau tanya saya ID tu sulit, susah nak pakai ID tu. So sekarang ni orang pakai DDR. DDR tu nampak ringkas sikit. Jadi researcher sekarang untuk cut time, cut, cut masa dia pakai DDR contohnya. Ha, kan? Macam sekarang orang nak buat ujian survey. Kalau tanya saya, boleh tak pakai CV sikit? Boleh buatlah case study. Ha, kan? Pakailah case study. Case study pakai sampel kecil tak ada masalah. Ha, kan? Jadi orang dah muda dah buat kuantitatif tapi buat case study. Case study boleh dua kan, eh? kuanti pun boleh, kuali pun boleh Sebab case study boleh pakai teori Case study boleh buat uh, soal sidik Case study boleh buat interview, boleh buat observation Dan sampel yang sedikit pun tak ada masalah kan case study tak ada masalah eh? Cuma case study ni dia blend lah dia, kalau, kalau 10 orang je, dia tak bolehlah soal sidik saja Dia kena interview sekali uh, Sebab itu kelebihan sampel yang kecil Dalam case study nak pakai soal sidik boleh uh, Tapi kita gunakan interview uh, Tadi saling lengkap dan melengkapi lah eh? Okay, ada soalan sebelum kita masuk fetanisis, fetanisis ni lagi step up. Kalau you rasa hujan uh, normality tadi pun nampak macam yang paling penting you boleh buat eh ikut enam arahan tadi step you boleh buat, uh, cuma result lah tadi kita bincang ni interpretation. So next kan kita nak pergi, boleh dah saya pergi fetanisis ke ada soalan nak tanya? Sebelum saya pergi fetanisis kita kita chat memang uh, memang tak nak lama-lama sangat eh. Bukan lama-lama sangat, maksudnya saya tak nak laju-laju sangat ha, maksudnya. So petang ni kita nak fokus kepada uh, korelasi dan regresi. Ha, okey yang yang pagi ni kita nak selesai factor analysis. Kalau sempat kita sambung pula tu ujian hujan hujan reliability, ujian kebolehpercayaan. Okey. Okey ha, tapi kita selesaikan dulu tadi ujian normality. Sekarang ni kita nak masuk factor analysis. Okey ke saya mulakan factor analysis? Okay Kalau ada soalan nak tanya, tak apa is okay tanya banyak pun tak apa. Doktor maknanya kalau soalan saya tadi tu kalau kita buat normality test ni uh, DV dengan IV tu yang DV kita masuk dekat dependent list yang IV tu kita masuk kat factor list ya doktor. Okey, ada yang buat macam tu. Ada yang buat macam tu. Saya buat dua kali. Dependent variable satu set, IV satu set, dua normality. Boleh so, dapat tak? Paling... Maknanya dua-dua tu kita masuk kita buat dua kali tapi dekat ruangan dependent list lah. Ah ha, maksudnya okay, kita saya buat dua set lah. Set pertama oh. saya run untuk IV saja. IV. Katalah kita ada empat IV masukkan empat-empat IV segala di dependent ha. list. Ah. Ha. Ha. Dalam Last dependent tu, list tu. Dah siap dapat result dah semua nampak uh, IV dah bertaburan normal saya buat untuk DV pula. Ah ha. okay, faham. Ha. Ni banyak ni normaliti ni macam-macam kaedah yang ada. Ada ada hujah yang seterusnya kalau DV dia satu. DV dia ada satu je. Tadi IV ada empat kan? DV ada satu kan? Ada yang kata oh kalau, kalau DV, kalau DV satu tu tak payah buat hujah normaliti. DV tak payah buat. Sebab DV tu ada satu je. Ha, so dia ah. buat dia buat untuk IV saja. Ada ada macam-macam hmm. mazhab ni. Ada yang DV okay. dia dua. Okey, DV ada dua dia kena buat. Kalau DV dia satu saja dia tak payah buat. Okay. kalau macam saya, saya buat. Saya nak tengok sebenarnya. Contoh lah saya punya amalan kan. Saya buat untuk IV, saya buat untuk DV. Saya buat dua-dua. Walaupun DV tu satu. Kemudian katakanlah DV tu okey, okey lah. Maksudnya DV normal, okey lah. Buat kata DV tu tak normal, obvious sangat teruk dia. Saya abaikan lah. Maksudnya saya buat ujian normality untuk IV saja. Okey. Ada pula mazhab yang old school sikit. Ujian normaliti ni untuk DV je pun ada. Jadi dekat sini, uh, carilah buku yang bersesuaian dengan bidang kita sendiri, amalan begitu. Macam-macam, normaliti ni macam-macam jenis. Ada yang kata run semua, IV, DV sekali sekali arung. Ada yang kata uh, buat DV sahaja. Ada yang kata buat IV dan DV. Ada yang kata DV tak payah buat kalau dia ada satu faktor saja. Macam-macam. Uh, yang kalau saya jumpa, macam itulah. Mungkin ada banyak lagi tapi kalau tanya saya uh, yang penting sebab kita dengan supervisor kita sama bidang dan penilai pun akan sama bidang. So dalam bidang kita basically kita akan refer buku apa dan apa step yang kita follow. Hmm. Yang tu saya just ulang kaji yang you kena buat lah. Eh, itu saya nak bagi pandangan lah. Kalau you all tanya saya, saya buat dua-dua. IV satu, DV satu. Dua-dua. Satu set lah. Maksudnya ada dua set lah. Normality untuk norm DV, normality untuk IV. Ha, yang ni kalau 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 saya ada ramai orang yang mengajar SPS kat sini pun kita akan ada rasa macam oh yang ni lebih dia buat macam ni dia buat macam tu dan dan saya pun saya raikan semua sebab saya tahu kenapa dia buat macam tu dia refer siapa. Saya tahu kenapa dia buat macam ni dia refer siapa. Kenapa saya buat macam ni saya ada refer siapa. Ha, kan? Okay kan. Okey, boleh eh? Okey. Okey, kita pergi pada analisis factor Analisis factor pakai data lain eh kita dah pakai data lain untuk analisis faktor ni Sekejap uh, jap saya buka je uh, jap ma'am. nama data tu adalah uh, bab 11 analisis faktor uh, bab 11 analisis faktor okey analisis faktor ni pun saya tunjuk benda yang benda yang lah. dulu memang saya ada bagi contoh yang yang besar sikit uh, jadi penyudahnya mengambil masa yang terlalu lama sampai 3 jam nak cover analysis factors ni. Ha, tapi betul. Sebenarnya analysis fact, kalau tanya saya lah, orang lain tak tahulah. Dalam dalam kuantitatif, dalam kuantitatif, kalau orang sebut saya kan, nak buat uh, ujian regresi ke, rajin korelasi ke, nak buat apa, pada saya yang paling susah adalah analysis factor. Pada pandangan saya lah. EFA, Exploratory Factor Analysis, antara yang merumitkan saya. Itu ha, ayat dia lah. Hanya yang merumit. Setiap kali kalau sampai analisis, nak buat ke mana nak buat fetanesis Uff dalam hati ini mahu seminggu layan kat sini je ataupun 2 3 hari kena selesaikan analysis factor ni sebab kita tahu analysis factor ni akan akan ada masalah lagi-lagi yang melibatkan sampel yang sikit ha, kan jadi kita nak pakai sampel kan ha, jadi analysis factor kalau sampel yang sedikit awal-awal lagi dah memberi kesan ah oh, nak buat analysis factor sampel ada berapa 60 aduh eh mana ni? Ha, jadi awal-awal dah bagi problem segment ni lah. Ha, kan? Sample berapa ni dapat tengok? ada banyak, ada dalam 700. Oh best. Dengar je 700 nak buat analysis factor terus senyum. Ha, ini best. Tak tak, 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 gaduh, nak delete kita delete je. Okay. Ini perbezaan ni. Eh. Kalau dekat ujian normality tadi kita buang sample, kita dapat 88, kita delete satu jadi 87. Jadi analysis factor ni untuk apa? Untuk delete item. Katakan soalan Q tadi yang kita dah buat kan Ada 6 soalan kan Q1, Q2, Q3, Q4, Q5 Dekat analysis factor ni nak tentu betul ke Untuk quality management tadi ada 6 item Betul ke 6 item ni betul-betul fit Dalam kumpulan dia Dia baca analisis factor ni Item yang sangat fit dalam kumpulannya Itu ha, tu masuk analysis factor kalau dia fit tapi dia tercampak kepada kumpulan lain Yang tu pun kita kena delete Dia bagus tapi bukan dalam kumpulan kita Dekat kumpulan lain ha, Jadi dia dah terkeluar Bila dah terkeluar tu dia kena delete Dia kena bagus dalam kelas ni ha, Contoh kalau pelajar tu Result dia bagus Memang dia bagus Dia bagus dalam kelas ni Dia bagus Bagus sangat Dia tak sesuai duduk dalam kelas ni Dia kena pergi kelas satu lagi kelas depan ha, Tu maksud dia ada masalah jadi kita kena pindah dia ke kumpulan depan. Sebab dia terlalu bagus. Jadi dalam analysis vector ni, dia bagus dalam kumpulannya sahaja. Jadi bila lemah, dia akan turun kelas. Kalau dia terlalu bagus, dia kena naik kelas. Jadi orang yang naik kelas dan keluar kelas atau turun kelas tu, dia kena digugurkan. Jadi item delete. Jadi kalau kita ada semua sekali soal sidik, kita ada 30. Kena delete 2 item. Jadi tinggallah 28. Ingat, normality untuk buang sampel, set soal sidik. Tapi analysis factor adalah delete item. Ha. Jadi bila delete item, cuba tengok saya sampel ni. Dalam buku ni mencadangkan 5 item. Tahu tak kenapa cadangkan 5 item? Ni kena ingat assumption ni. Untuk terus item tu valid, dia kena minimum dia 3. Jadi kalau dia buat 5 item, besok-besok kalau kena delete 2, selamat lagi sebab tinggal 3. Katakanlah saya ada pakai tiga item. Satu factor ni ada tiga item. Kena delete satu. Tinggal dua. Dua dah tak valid. Dua dah. Jadi factors tu kena di, dibuang. And, namun. Ha, dia ada namun sekarang ni. ini ha, ni kena baca sikit. Ada juga saya jumpa orang pakai dua item. Jadi dua item. Dia refer lah buku mana-mana sekolah mengatakan dua item memadai. Yang ini You memang kena cari buku research method Atau artikel jurnal Assumption ini orang Saya banyak jumpa dalam jurnal pakai dua item Tapi not explain Boleh tak boleh pakai dua item Dalam analisis Tapi dalam jurnal dia guna dua Tapi dia tak explain Apa justifikasi dia pakai dua item ha, Jadi kita jumpa eh, Ada dalam jurnal dia pakai dua item Ya yeah, Saya boleh terima dia nak pakai dua item Tapi apa argument dia Yang memenarkan pakai dua item saya bukan jenis orang yang Oh tak boleh tak eh? Saya cuba beritahu je Apa saja nak pakai 2 ke Nak pakai 3 ke Mesti ada assumption dia Researcher lepas dah buat uh, Methodology punya people pun dah buat Jadi apa minimum yang sesuai Okay Saya sample dia 200 ha, Ni 200 memang ada Ada yang katakan 100 ha, Jadi macam Saya punya doctorate dulu pakai 100 Sebab menunjuk hair Dia kata 100 hingga 200 Dia ada range Saya 100 ke 200 Jadi Kat sini you all boleh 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 refer buku research method yang bersesuai. Okey, nampak tak? B, C dan D tu. Ini semua normal ni. Ni cerita B ni, ni QP plot. Kenormalan normalan hujan normal outlier tadi QP plot. And ini Q C QP plot, D ni uh, kita punya box plot uh, outliers tu. Normal tu yang skewness Instagram tu dekat. Jadi nak beritahu kat sini, kalau siapa-siapa nak buat analysis factor, satu data kena bertaburan normal. Yang kedua, setiap faktor kena at least kena ada 5 item dan keseluruhan sampel 200. Cuma A, B, C, D ni mungkin berbeza-beza dengan pandangan uh, buku metodologi. Mungkin buku metodologi ni mungkin ada elemen lain. As, dia punya apa? Assumption lain. Buku lain pun ada assumption lain. Uh, okay. Alright. Okay, ada soalan sebelum kita mula? Kita buatlah dulu kan. Lepas kita buat, baru kita bincang lagi. Best. Okay, sekarang ni kita dah buat bab 11 normality. Kita ada berapa kat sini. contoh dia contoh biasa saja. Set mengandungi keputusan untuk pengumpulan data menggunakan soal sidik terhadap 85 orang isteri. Yang ditanya tentang sejauh mana mereka menggunakan 10 pendekatan berbeza yang diambil terhadap masalah pergolakan rumah tangga yang dialami. So, digunakan skala lika 4. Ha, bolehlah pakai 4 ke 5, 6, 7 tak ada masalah. Okey, Jadi, kalau untuk 10 item ni, item A sampai item J ni, kalau dia tanda satu, maksudnya tidak pernah mencuba. Dua, kadang-kadang menggunakan keadaan ini. Tiga, agak kerap. Empat, sangat kerap. Jadi empat, sangat kerap. Satu, tidak pernah. Okey, saya membincangkan kekecauan. Kalau contoh saya lah. Ha, saya bayangkanlah jadi macam isteri yang normal kan. Saya membincangkan kekecauan dan perasaan saya kepada kawan terdekat. Tidak. Jadi saya tandalah satu. Kalau tanya saya, saya cerita dengan best friend saya cerita. Ha, jadi tulis empat, sangat kerap. Jadi... Setiap respondent berbeza-beza Ada yang tanda satu nanti Ada yang tanda dua Ada yang tanda tiga Ada yang tanda empat Okay seterusnya lah Untuk item sampai J lah Saya J yang last kali Saya ketepikan aktiviti lain Bersama rakan semata-mata Kerana masalah ini ha, Jadi uh, Pernah buat ke Ataupun sangat Ataupun tidak pernah ha, Jadi tandalah lah uh, Likat satu Dua Tiga dan empat Ini ha, contoh kita nak buat exercise ni lah Okay Ini langkah dia Sebelum tu saya nak pilih tak Slide mana yang bagus Saya nak refer Uh, okay. Refer yang slide ni. Refer slide ni. Okay. Slide ni ada step ni. Okay. Minta you all refer slide analysis factor ni. Ini untuk data bab 11 dan analysis factor. Kita ada dua exercise. Uh, yang saya nak applykan uh, exercise ni Okay, dekat nombor 2 ni mungkin ramai orang akan tertanya-tanya dekat nombor 2 ni nanti saya explain kenapa nombor 2 tu macam tu jadi kita ada 8 langkah Okay, buka dulu data Bab 11 analysis factor. Okey, nombor 1, click analyze, click dimension reduction. Ah, cuba kita berhenti sekejap. Kenapa masuk dimension reduction? So nama pun, okey, kalau kita belajar bab 3 tu ingat tak filosofi dia orang buat kualitatif apa? Positivism, kan? Positivism objectively. Kan? Kalau orang kualitatif akan induktif menambah. Orang kuantitatif apa? Deduktif. Jadi kalau you bersedia untuk buat kuantitatif Bermaksud anda bersedia untuk deduktif. Jadi untuk apa uh, reduction dimension ni You dah bersedia lah Memang orang kuantitatif nak dapat elok Memang kena-kena buat reduction Kena buat deduction ha, Jadi dalam case factor analysis kan Tadi nak delete item ha, tu jadi ya, dimension reduction Lepas tu pilih factors ha, Analyze Dimension reduction Factors Okay Kita klik extraction Okay, klik add section. Tandakan pada screen plot dan fix numbers of factor 2. ini ha, nak cerita sikit. Eh, saya sebelum ni buat tak buat pun saya pilih uh, masukkan nombor 2 ni. Type nombor 2 ni. Uh, biasa saya biarkan aja. Okay, macam ni. Katakanlah. Ni katakanlah contoh lain yang saya nak bagi. Okay. Um, katakanlah saya nak tahu tentang uh, seorang yang nak berjaya ni. Dia ada dua je you dalam kajian ni nak buktikan usaha dan rajin. Usaha dan rajin menjadikan seorang usahawan yang berjaya contohnya. Usaha dan rajin. Jadi dalam kajian ni memang you dah sediakan dua faktor iaitu usaha dan rajin. Sebab tu you letak dua. Okay. Itu option one. Option two macam saya, saya biasa saya tak buat. biar statistik nanti tentukan dua kumpulan ke tiga kumpulan ke biar statistik yang tentukan. Ya saya tahu saya pakai dua faktor iaitu usaha dan rajin. Tapi dalam bahagian nombor dua ni saya biarkan Biar statistik yang tentukan. Okey. Tetapi untuk kita hari ini, saya nak mulakan exercise kita, kita tentukan dulu. Ha, sebab tu kita tandakan fix number of factor 2. Okey. Pastikan correlation matrix telah ditandakan. Ha, jadi kita buat dulu exercise ni, nanti kita akan apply yang kali kedua. Kita akan buat exercise yang kedua pula lepas ni. Kita akan tukar pula nombor 2 ni, tak payah set nombor 2. And ini sekarang ni kita set nombor 2 dulu. Okey, pastikan correlation matrix telah pun ditandakan. Klik continue klik descriptive okey ni kita kena buat klik descriptive tandakan pada initial solution KMO dan palette test ni sangat penting kan eh? nak tengok KMO dengan palette test ni nak hmm. tengok sesuai tak nak buat dia KMO dengan palette test ni kelebihan dia dia dapat menentukan bahawa jumlah sampel kita cukup tak nak buat analysis factor kalau signifikan KMO kita okey memutikan bahawa sampel kita boleh buat analysis factor sebab tu penting kita tengok KMO dengan palet test ni klik continue klik rotation tandakan pada very max rotation. Ha, ni very max ni si nak tunjukkan item kita betul-betul duduk dalam kumpulan yang sebetulnya. Okay, saya ulang so, lupa nak beritahu tadi. Analysis vector ni kena buat satu-satu juga. Untuk IV satu set, untuk DV satu set. Kemudian, tandakan pada very max rotation solution. Lepas tu klik continue, klik okay Okay ada soalan tadi. Silakan. Nak tanya, unrotated uh, factor solution tu nak tanda ke tak payah? Tanda, tanda. Tanda dua-dua lah maksudnya. Tak ada dekat skat nombor nombor berapa sekarang ni? Ah step yang nombor dua tu kan okay. tak ada pada strip strip plot dekat situ dah ada dua display tu dia ada unrotated factor solution lepas tu dah ada strip plot. Okey kita ikut ikut arahan pada slide je. Tetapkan dan berdasarkan output strip plot saja. Ha, jadi unrotated tu saya Tak payah tak payah. Ya. Ha. Okay, kita cuba buat sampai nombor 8. Pelan-pelan ha, tak apa saya bagi masa yang tu. Nanti mohon respon dekat bahagian chat eh. Saya tahu saya tak nampak you all kat sana tapi mungkin ada yang sibuk dan sebagainya. untuk analisis apa-apa analisis elok kuanti kuali kalau kita tak buat susah. Kita rasa kita faham. Selagi kita tak buat tak tahu. Jadi kan kalau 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 kelebihan untuk cohort ni contohnya. Ada yang cohort ni yang baru belum register PhD lagi tau. Jadi bila dia run ni boleh fikir. masih baik aku belajar SPSS. Baru aku tahu dalam research aku ni kena ada faktor ni. Baru boleh run. Kalau faktor ni tak ada, macam mana nak run? Nampak tak? Macam semalam, minggu lepas aku belajar kualitatif kan. Baru faham. Oh, ini namakan thematik. Ada orang ingat thematik ni macam mana? Baru faham, baru faham thematik. Siapa yang belajar dua-dua lagi faham. Oh, hari tu thematik macam ni lah pula. Hari ni kuantitatif main factors macam ni lah pula. Ha, jadi, dia lebih faham lah. Jadi bila dia nak buat PhD, dalam kepala dia dah nampak dah nak buat tematik ke, nak gunakan survey ke, dalam kepala dia buat decide. Baik, aku buat kualitatif, interview lagi senang kot. Kalau kata tematik, ini kuantitatif, kalau buat data tak cukup lah, apalah. Jadi sebenarnya, uh, sebab tu yang saya buat cohort ni sebenarnya. Kalau tahu cohort ni, saya rai akan jalan semua. Tapi kalau tanya saya, cohort ni saya nak buat ni adalah simulation bermakna kepada researcher nak belajar research, jom join. Lepas habis cohort, you akan nampak aku sebenarnya direction aku ke mana. Kalau aku nak buat ni, apa yang kena buat, apa yang kena kumpul, data apa kena cari, teori apa kena dapatkan, method mana yang lebih sesuai. Dia dapat dia punya mapping tu. Jadi mapping yang praktikal hanya dapat bila dia buat simulation lah. Jadi, so, item masuk semua ke? Yep, item set semualah. Saya ada 10 item kan. So, masukkan hmm. semua. Dalam dalam kes ni 10 lah. Tapi kalau dalam kes you nanti, pecah eh. IV, IV, DV, DV. Kalau IV kita ada 30, masukkan semua 30. Okay, dapat. Kalau dapat, maklumkan dekat bahagian chat. Ada yang tanya saya ke saya? Tak tanya boleh? Boleh-boleh, silakan. <laughs> saya bukannya confuse kan macam ni. Sekarang ni kita uh, nak tengok faktor based on items kan. Ya betul. Tapi kita kena uji normality dulu kan, Dia normal, not normal. Betul, betul. Jadi sebelum buat faktor uh, analysis ni, kita kena buat ujian normality itu untuk setiap item ke ataupun kita compute dulu item tu? Itu macam mana? Uh, kita tak perlu compute. Kita tak perlu compute. Jadi kalau kalau contohlah kita kita nak compute kalau kita nak dapatkan factors tu. Okey, ni saya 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 bagi dua keadaan. Eh, uh, yang pertama, kita tak payah compute, kita boleh buat normality dalam satu case lah, dalam satu case. Ada orang yang dia compute dia dapatkan nilai Okey. Uh, okay, jaga, saya nak susun ayat saya macam ni eh. Cerit. Kita ada raw data. Tadi saya nak buat ujian normaliti. Saya kena buat compute ke tak buat compute? Saya cerita tak buat compute dulu. Kalau tak buat compute, maksudnya item-item normaliti tu melibatkan ke semua item lah. Okay. Yang kedua, kita boleh compute. Kalau siapa nak buat korelasi dan regresi, biasanya compute. Kalau macam saya, saya compute dululah. Sebab saya memang nak buat korelasi. Jadi, saya akan compute dulu. Lepas tu, buat ujian normaliti. So normality tadi sama juga saya akan buat dua set set pertama untuk IV dan set untuk DV. Jadi bila saya nak buat factor analysis sesudah maksudnya sebelum saya buat factor analysis saya dah buat ujian normality dan saya telah compute saya punya data juga. Hmm. Tapi bila nak buat factor analysis tu kita ambil item ke ataupun yang kita dah compute tu. Kita ambil yang compute pun boleh, nak ambil yang tu so, saya kata tadi nak ambil yang item pun boleh, nak ambil yang compute pun boleh untuk factor analysis ni. Ha ah. Dapat tak? Yang yang bila nak buat factor analysis ambil compute tu saya apa sikitlah sebab bila dah compute ni macam kita dah apakan average up kan items kan. soalan-soalan kita kan item kan. Tak sekarang ni uh, nak sekarang dia, sekarang ni nak buat normality ke nak buat factor analysis? Soalan tu dulu. Oh, uh, factor analysis. Pak ni nak buat factor analysis. Okey, factor analysis. Okey, right. Factor analysis. Ah, uh, saya ada question ni. Sekarang ni saya ada question saya ada soalan kan. So maknanya dalam satu DV saya tu ada lima soalan. Okey. Soalan tu adalah item, DV saya tu adalah yang kita dah compute kan. So DV yeah. D, DV tak payah buat factor analysis. Dalam kes you tadi no, no, no. DV di, sebab ada satu je kan, ada empat item je kan? Uh -huh. ha, tadi DV tak payah buat uh, Okay, analisis. Okey, cerita pula IV. IV macam mana? Okey, katalah IV so kita tidak cakap. Katalah IV. Ah, ha, IV saya, uh, katalah IV saya ada empat IV. Lepas tu tiap-tiap IV tu ada lima item. Okey, uh, li, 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 so, saya ni, nak buat Okey, okay, IV ada lima factors lah senang cerita. Ah betul, betul. Dalam dalam satu factor tu ada beberapa item lah macam tu lah. Factor satu ada lima betul. item, factor factor nombor dua ada lima item macam tu lah kan. Jadi factor satu, factor dua, factor tiga, factor empat kenalah kita buat compute. Sebab kita nanti nak nak apa? Nak tengok hubungan antara faktor satu dengan DV, faktor dua dengan DV, faktor tiga dengan DV, faktor empat dengan DV. Jadi untuk run factor analysis, semua factor-factor tadi tu run sekali bukan bukan kita kita compute kan dia maksudnya kalau campur 5 campur 5 campur 5 5 kali 5 25 kan 25 ah, item ah. tu run sekali 25 item run by 25 20. item okey 25 item ya sekali ah. yang empat tadilah ha ah, 25 item dia nak kita gunakan compute tu bila kita nak analisis tapi untuk factor analysis ni kita pakai single item maksudnya kalau semua tu campurkan ada 25 item kita run 25 item okey maknanya untuk normality tu kita run 4 empat faktor ataupun empat iv hmm. untuk yang factor analysis ni kita run 25 items. Yep. Okey faham. Terima kasih. Di dalam sini ada flexibility sikit eh. Ah dia flexibility sikit. Sebab tu saya cakap tadi kalau untuk compute untuk normality tadi boleh dua situation, nak compute pun boleh, tak nak compute pun boleh. Ha, tapi untuk buat factor analysis, kita kena ambil per item. Ha, kalau tadi ada 25 item kena run. Dalam case kita kita buat SS 10 tadi kan? 10 item masuk sekali. Ha. Okay. Ada lagi soalan dekat bahagian chat. Uh, dapat, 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 dapat. Okay. Kita, okay, ramai yang dah dapat eh. Zainab dapat, Syarul Nizam dapat. Eh, uh, dapat, dapat, dapat. Uh, okay. Alright. Apa yang you all dapat? Okay, nak tunjuk result dia lah kan. You all, okay, dapat KMO dan balik test. Okay, ini sangat penting eh. Kena take note. Ada, dalam slide pun ada. Okay, kita dapat KMO. KMO nama penuh dia Kaiser Mayer Olkin. KMO. Okay. Jadual menunjukkan uh, ujian ballot test pericity adalah signifikan. Ini ballot test ni tengok bawah ni. Signifikan ni kosong poin kosong kosong. Signifikan lah. Okay. Kecukupan persempelan adalah 0.720 iaitu lebih besar daripada nilai 0.6. Okay. Kita kena dapat Kaiser Mayer Olkin ni KMO ni 0.6 ke atas. Kena dapat 0.6 ke atas. Yang kita dapatkan sini adalah 0.7. Menunjukkan bagi kecukupan persampelan tercapai kerana nilai kita melebih pada 0.6. Katakanlah kalau kita guna KMO tak dapat 0.6, 0.6 ke bawah kita dapat katalah 0.4. Ini menunjukkan bahawa sampel kita tak cukup untuk buat faktor analisis. Ini bermaksud dengan nilai KMO 0.720 yang melebihi 0.6, dengan Balit test, test adalah signifikan menunjukkan bahawa jumlah sampel yang digunakan dalam kajian ini adalah mencukupi. Ha, itu nombor satu lah tu tujuan. Kenapa kita tick tadi KMO dengan Balit Test? Okay. Okay next, yang di uh, saya saya tak tak baca eh. Okay, saya nak tunjukkan lebih mudah nak bacakan di sini. Okay, dekat rotated component matrix. Okay, tadi kita set dua, pasang tak? Kan kita set arahan nombor dua, set fixed factor dua. Tu jadi dua dua komponen dia. Komponen satu, komponen dua. Ada dua kumpulan sebab kita dah set dua. Okay, jadi you all kena take note eh. Dalam kes ni, dia banyak penerangan kena tunjuk. Yang pertama, kita ada sepuluh. Item A sampai item J. Ha, jadi, Item ni macam soalan tadi kan Dia dah compute Ini dia tak compute lagi Dia pun tak cerita Dia ni ada dua factors ke Apa Tapi dalam case ni Kita try dua Maksudnya dua lah Okay Cuba tengok Okay kalau boleh kan Nak lagi senang faham You ambil gambar rajah Dekat output ni Copy Pindah dekat Microsoft words ha, Kalau boleh Kalau boleh semualah uh, Ambil gambar rajah ni Pindah dekat words Ambil gambar rajah ni Pindah dekat words Copy gambar rajah ni Pindah dekat Microsoft words Okay Okay Alright, cuba kita pergi item A. Jadi kita boleh highlight eh. Item A, komponen 1 ke komponen 2 lagi besar? Okay, tengok komponen 1, 0.829. Komponen 2, 0.111. Jadi highlight item A dekat komponen 1 sebab komponen 1 lebih besar daripada komponen 2. Item B, siapa lagi besar? 0.7 dekat komponen 2. Item C, komponen 1, 0.677. Item D, komponen 2, 0.523. Item E, kat komponen 2, 0.6. Item F, kat komponen 1, 0.8. Item G, dekat uh, nombor 2, komponen 2, 0.4. Item H, dekat komponen 2, 0.5. Item I, dekat komponen 1, 0.8. Item J, dekat komponen 2, uh, 0.6. Jadi yang mana yang besar tadi di highlight. Item A highlight dekat satu Item B highlight dekat dua Item C highlight dekat satu Item D highlight dekat dua Item E highlight dekat dua Item F highlight dekat satu G highlight dekat dua H highlight dekat dua I highlight dekat satu J highlight dekat dua Jadi kita dah highlight dah Okay Alright Yang tu dapat tak? Faham tak kenapa saya tunjukkan Kumpulan mana yang Uh, besar dan kecil untuk setiap item a dengan untuk memudahkan proses kita selepas ini sebenarnya okey <clears throat> tadi kita dah faham factor analysis kena dapat nilai KMO dan nilai balet test okey what's next okey yang pertama kenapa dia adalah factor loading apa masuk factor loading factor loading nilai kat sini ada nilai yang kena capai nilai fit dia Okey banyak scholar tapi banyak scholar sekarang ni setuju dengan 0.6 dan sedikit scholar yang setuju 0.5. Cuba tengok kalau saya pakai scholar kata untuk factor analysis nilai factor loading kena 0.6 ke atas. Jadi item A ada sebab komponen site kita ambil yang kita dah highlight tadi. Item A lepas sebab 0.8. Item B okey sebab 0.7. Item C okey 0.6. Item D? Ah, ha, nampak tak item D? Item D tak capai lah 0.6. Kalau kita pilih cut off 0.6 lah. Jadi item D kena delete. Item E selamat lagi. Item F selamat. Item G. Item G kena delete sebab 0.4. Item H. Item H kena delete sebab 0.5 kurang 0.6. I selamat, J selamat. Jadi berapa banyak item kena delete ni? Item D 1, item G 2, item H 3. Jadi 3 item kena delete. Daripada 10 tolak 3 tinggal 7 itu okay, kalau pakai 0.6 saya pakai 0.4 kalau pakai 0.5 0.5 di tadi okey uh, tapi G tak boleh buat apalah sebab memang tak sampai per 0.5 H okey jadi daripada 10 tadi delete satu saja dekat G kerana cut off kita pakai 0.5 dapat tak ah uh, dapat okey kalau tak kalau kalau tak dapat beritahu eh. Okey. Cuba tengok dekat table ni. Okey, bila kita kita nak pakai 0.6 ke kita pakai 0.5. Katalah kita pakai 0.5. Ya, yeah. kita dah bagi 0.5, kita dah delete siap-siap item G, item G dah dah delete sebab kita pakai 0.5 sahaja. Okey, daripada 10 tinggal 9. Okay, daripada 9 ni, berapa item dekat komponen 1, berapa item dekat komponen 2? Jadi dekat item komponen 1 ada berapa? 1, 2, 3, 4. Komponen 1 ada 4. Komponen 2 ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5. So komponen 1 ada 4 item. Komponen 2 ada 5 item. So, kan? Jadi yang tu dapat tak? Yang uh, tu dapat. Jadi maksudnya Kita kena delete satu item Ada empat dekat komponen satu Ada lima komponen satu Okay. Dapat yang tu Dapat eh. Saya nak cerita benda yang advance Satu lagi ni. Harap-harap tadi dah dapat eh? Sebab kalau tadi tak dapat Susah pula nak faham satu lagi perkara ni Okay. Uh, jadi kita dah tahu Kita delete G. Item dah kena delete Dan komponen satu ada empat dan komponen lima Okay. I, katakanlah Nama pun katakanlah eh Katakanlah Item A sampai J ni ada kumpulan dia. Sepatutnya item A B C D E ni kumpulan yang sama nama dia faktor A. Faktor B adalah F G H I J. Dan kita kena decide faktor 1 atau faktor faktor A tadi itu atau faktor 1 tadi yang based pada 5 item tadi dia kena pilih dia nak duk kumpulan satu ke kumpulan dua. Atau komponen satu atau komponen dua. Kalau dia pilih ke komponen satu. Sampai A sampai E je ke komponen satu. Dia cuma ada tiga item. Selamat. Eh dua item. Jadi dia tak boleh hidup. Kan dua item kan tak selamat. Dia kena ada tiga item at least. Jadi item factor satu ni untuk item A, B, C, D ni kena pilih komponen dua. Komponen 2 ada berapa item? Ada 1 2 3. Jadi 3 item selamat. Okey, faktor kedua. Dia wakili oleh F G H I J. Kalau tadi dah faktor 1 dah pilih komponen 2, faktor 2 nak tak nak kena pilih komponen 1. Dia tak boleh pilih komponen 2 dah, tak boleh sama. Jadi faktor nombor 2 dia ada 1, dia ada 2, habis. Dalam research ni boleh buat conclusion bahawa kajian ini memang tak akan ada dua faktor. Cuma satu faktor sahaja. Ha, jadi kena jelas dalam kajian ini um, ada asalnya dua faktor. Last kali tinggal satu faktor sahaja. Ha, okay. Ha, jelas tak? Ada apa-apa nak tanya? Faktor analysis ni rumit tau. Kalau you tak faham konsep kalau nak tanya, tanya. Saya pun uh, risau doctor. kalau saya nak teruskan Hello. aja. Ha, eh Haa uh, doktor Hello Ya saya uh, teruskan Apa ni uh, Yang masuk doktor tadi tu Yang cakap pasal uh, Apa ni Yang factor tu Maksud dia Maksud dia uh, dimensi eh? Okey uh, Dimensi untuk Yes kedua. Correct betul Tadi kita cuma Kita buat exercise simple je kan Saya nak beritahu Dalam kajian ke Katakan Kita memang melibatkan Dua factor atau dua dimensi Okey Factor satu Melibatkan item A sampai E Factor dua Atau dimensi dua F sampai I ha. Boleh lah ada orang panggil dimension Ada orang panggil measures Ada orang panggil factors kan Okay Ada soalan lagi nak tanya? Dapat ke? Jadi ada lagi Perkara nak tanya ni Cuma nak tunjuk kat table ni Kita nak apply table ni uh, supaya uh. Ya okay, saya Macam mana kita nak dapat kat off tu eh cut off tu memang setiap setiap buku memang akan sebut, akan sebut setiap, maksudnya. setiap tesis semua akan sebut siapa je buat analisis vektor dalam tesis kena sebut dia pakai 0.6 ke 0.5 ke 0.4 ke cuma 0.4 tu bersilat lah ramai tak setuju 0.4 tu yang yang selamat sekarang 0.6 sebab dah muncul 0.7 jadi tengah-tengahkan 0.6 Kebanyakan orang pakai 0.6 Tapi ada lagi Ini Kita jelaskan lah Dekat dalam kita punya thesis tu Kita mengikut siapa-siapa uh, yeah, Yang yeah, cut off dia 0.6 kan uh, lah, Dia pakai ni... Julie Palin Julie Palin kata berapa 0.5 0.6 Saya lupa dah Kalau kata pakai hair Hair kata pakai 0.6 Siapa lagi Uh, Sekolah-sekolah yang ada kata kos poli. Jadi, ikutlah siapa-siapa yang kata? Sebab tu dalam bab tiga kena tulis. Dalam kajian ini akan menggunakan analisis deskriptif. Akan guna inferensi. Dalam inferensi akan buat akan ada akan ada pengujian faktor analisis dalam validiti. Dalam validiti akan gunakan cut -off of kos poli. So kena cerita dalam bab tiga. Okey ah doktor, analisis faktor yang kita buat ni sama ke dengan confirmatory CFA dengan? Selepas nanti dia oh, lepas e ni baru kita e dulu apa-apa exploterial e. dulu lepas exploterial baru confirmatory Oh yang sekarang kita buat uh, uh, apa tu e tu lah. e baru yeah, e, e lah. belum c lagi ah, okey okay. ah. ah, lepas tu yang tadi kan doktor kata yang kita kan ada dua dua faktor yang kita lepas dah kita dah set kita dah set ah, dua kita kan, ah. kan? Ah. okey jadi uh, yang macam contoh item a tu kita ambil uh, faktor nombor satu kan depa uh, maksudnya tak, saya tadi tadi saya mula mulakan tadi nak mudahkan proses uh -huh. kita copy pindah kat word lepas tu kita highlight mana yang besar senang uh -huh. nak tengok uh -huh. okay. tapi you kena decide untuk factor yang diwakilkan oleh item A sampai item E dia sebenarnya duduk kat komponen satu komponen dua kena pilih oh maksudnya kita boleh pilih lah contohnya item A uh, mana yang dekat uh, factor 1 Komponen satu item A tak. Item First first kena A. tahu dulu Faktor satu melibatkan item apa okay, Faktor satu melibatkan item A Sampai item E Maksudnya faktor A ada lima item Iaitu A, B, C, D, E Faktor mm -hmm. dua ada lima item Iaitu mm -hmm. F, G, H, I, J okay. Jadi faktor A kena decide Nak komponen satu atau komponen dua Tapi ada dalam, uh, dalam uh... Dia sesat Dia kena remove Oh, ah, dia cepat tu maka... kena pilih. Dia duduk kumpulan mana? You kena decide dulu. So kalau macam kata saya tak saya tak nampak A B C D E tu A B C kata, kata D D lah. A, kita ambil eh A B C D E elok duduk komponen satu ke komponen dua? Tengok tengok yang mana yang lagi besar. Kalau uh, tengok komponen dua lah. Ya, dia kena uh, komponen dua. Dua tu yang paling banyak lebih melebihi 0.6 tu tadi. Okey, ada berapa? Ah uh, yang melebihi 0.6 ah uh, no, ada ada dua-dua juga. Maksudnya eh, ada yang tiga, yang ada tiga. Itu, ada tiga. Orang, tak. Kalau cuba tengok item A B C D E dekat komponen 2 ada tiga item yang besar iaitu ha, ya. 0.7 0.5 0.6. Tiga item selamat tak? Ha. Selamatlah. Selamat. Yang weekend atas atas pagar tiga item tu boleh sembang. Hmm. Hmm. Okey, cuba pergi tengok item F G H I J. Tadi kita dah pilih komponen 2 untuk item F G H I J tak boleh pilih komponen 2. Dia kena hmm. pilih komponen 1. Automatically. Sebab hmm. tak, tak boleh dah. Komponen 2 dah cop dah oleh faktor hmm. 1. Mm hmm. Jadi dia duduk. Jadi bila tengok FG tinggal berapa? Tinggal dua. Yeah. Apa nak buat? Kena buang semua FG Oh. Jadi daripada 10 item ni item berapa je yang selamat? Item B, item D dan item E. Daripada 10 tiga je yang selamat. Hmm. Ha, ni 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 kalau resort ni menakutkan lah bagi kita. Ah oh, iyalah banyak sangat. Ah ha, jadi kita plan dua faktor tiba-tiba tinggal satu satu faktor. Jadi kat sinilah mula orang mencari tak boleh lah pakai 0.6 kita pakai 0.5 lah nampak tak awal mula dah oh. ha, tinggi sangat 0.6 ni kita try 0.5 kau kadang, kadang macam saya buat 2008 ni saya pakai 0.4 0.5 pun macam fuh teruk saya punya model ni jadi saya pakai 0.4 jadi inilah kenapa orang pakai cut off 0.6, kenapa pakai 0.5 ke 0.4 sebab dia akan menjejaskan delete item. Banyak sangat delete item pun tak best juga sebenarnya. Tapi kita kena carilah spoiler yang yang Ada. Dia saya, saya you all boleh cari. Memang memang you type je factor loading you type je kat, kat Google pun boleh jumpa juga sebenarnya Fatal loading EFA 0.6 Fatal loading EFA 0.4 Nanti you jumpa lah artikel dia cuma cuma nak kena tengok dalam bidang kan kita dah buat macam literature review matrix. Mm. You pun dah jumpa orang yang buat kuantitatif kan. Jadi mm. cuba tengok artikel-artikel tu cuba dia pakai factor loading berapa. Mm. boleh tambah dalam matrix, kena tambah dalam matrix alang-alang kan. Tambah dekat matrix bila-bila baca artikel eh dia ni pakai 0.6 masukkan dalam tu. Okay, Supaya yang besok betul -betul... nak cari siapa yang pakai 0.6 senang nak cari kan. Eh? Siapa yang pakai 0.5, siapa yang pakai 0.4. Eh? Okey, terima kasih doktor. Okey. Okay, cerita pasal EFA dan CFA ni, dua-dua ni adalah proses validity. Dua-dua ni proses validity. So EFA dan CFA bukanlah objektif kajian. Ada setengah dalam researcher, EFA dan CFA adalah bukan hipotesis atau objektif kajian. Tetapi adalah satu proses sebelum nak capai capaikan objektif kajian. Jadi kita punya kedudukan, EFA tu dekat mana? Terima kasih Edmund. Kerana dia, kita saya nampak ada beberapa perkara nak konsep. EFA tu duduk dekat pilot study, data pilot, data rintis, CFA data sebenar. Ha, and man kalau nak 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 bezakan lagi EFA data pilot atau rintis, CFA data sebenar. Ha, jadi kalau EFA kita pakai 100, 100 lah EFA 100. Tapi CFA tu kita pakai data 500 sebab data sebenar. Jadi CFA selepas EFA. EFA dulu. Ha, eh. Okay, ada soalan lain? Alright. ni memang kompleks. Okay, ada satu lagi ni. Okay, ada satu lagi table yang saya tak tunjuk adalah table ini. Nama dia Total Variance Explain. Kalau kita tengok table ni, okay, kita nak tengok yang kalau nak, tengok yang belakang sekali pun tak apa. Kita tengok dekat table belakang kat yang komponen 2 tu hujung sekali 49.222. Apa nak kita nak simpulkan kat sini? Alamak, alamak dulu keluar. Kita kena capai 50% atau 50 dekat sini. Jadi memang kita punya kalau kalau ada setengah orang, kalau macam saya saya tak tengok lagi table ni. Saya tengok table ni dulu. Alamak, total variant spend 49, mesti ada problem. Bila 49.49 .49 ni masuk dia, okey, saya kena delete. Saya kena delete. Kalau di, dengan delete saja, saya boleh dapat 50, 60, 70. Jadi kena dapat lebih besar daripada 50. Jadi nak dapat 50 atau lebih besar dari 50 tu saya kena delete. Bila delete, bila kita bincangkan tadi ternyata kita kena delete lah. Lagi-lagi ha, untuk item G lah kalau kita pakai cut off 0.5. Kalau kita run balik, kalau you all run balik kalau tak percaya cuba delete G. Okay, sekarang ni you all kena delete G, run balik. Cuba tengok you punya kat sini. Nilai ni akan lebih besar pada 49. Okay, sekarang ni jom kita sambung balik. Pergi dekat item G ni. Item G ni, jadi kita delete item G ni kita delete. Delete kat mana tau? Tadi yang awal-awal tadi ni masa you masukkan tadi tu uh, tak kadang-kadang kita masuk semua kan. Ha, jadi kita keluarkan item G. Item G kan tadi, lupa saya. Uh, yes, item G. Item G kita kita delete. Uh, item G kita remove lah. Jadi dekat kat situ cuma ada 9 je bukan ada 10. Uh, kalau you run balik, bila run balik ikut step 1 hingga 8 ni bila you run balik 1 hingga 8 tadi You akan dapat lebih besar daripada 50% Sebab total variance kena dapat 50% kat atas okay. Okay, Ada soalan nak tanya? Kalau Atau ada siapa yang nak buat? Boleh Delete item G Tinggal 9 you cuba you run balik Dapat tak nilai total variance 50% kat atas? 50 atau 50? Okay, ya, saya, saya. saya nak tanya Uh, saya nak confirmation sebenarnya tadi masa kita buat ujian normaliti yang yep. itu yang kita delete ialah sampel sampel jumlah kuesioner Jum, uh, jumlah question jumlah questionnaire maksudnya bilangan orang yang ya yeah, betul jawab betul tak yang ini analisis faktor ni kita delete item, item. tersebut ha -ha. bukan delete sampel dia delete item ha, delete item kan ha ini yang ni yang kala kita item, kalau kita, bina questionnaire tu katakanlah questionnaire kita ada 60 contoh kan 60 ha, item 2 dia jadilah 58. Uh, 58. tapi bilangan sampel masih samalah sama masa... sama, sama. Ha, okay. kita continuity sebab ujian normaliti dengan ujian pattern analysis kita pakai sampel yang sama contohlah kita pakai tadi 100 contoh kan 100 mm. jadi ujian normaliti pakai 100 tiba-tiba mm -hmm. kena delete satu tinggal 99 sampel mm. kita 99 mm. dan okay. sampel 99 ni kita bawa kepada pattern analysis oh okey pattern okay. analysis tak kacau sampel dia cuma nak delete a item, item. Ha, jadi men menggunakan sampel 99 analisis faktor dijalankan. Ha, cuma analisis faktor yang yang pada asalnya kata kata ada 50 soalan kena delete 5 tinggal 45 item. Jadi 45 item itulah akan dibawa kepada data sebenar nanti. Kajian sebenar. Hmm. Nanti question ni kita untuk kajian sebenar kita cuma ada 45 item bukan 50 dah. Sebab masih pilot study tadi buat EFA dah kena delete 5. Hmm. Maksudnya uh, untuk analisis faktor ni pilot study pun buat, yang sebenar pun kita buat. Sebenar Ke tak buat. Pilot sahaja. Sebenar kita buat confirmatory. Oh, okay, okay, okay. Faham, faham, faham. Sebenar kita buat confirm je. Sebenar tak payah buat EFA. Yang jujur soalan tu saya confused 2007. Sebab tu doktorate saya, tesis saya buat DFA dua kali. Kajian sebenar pun saya buat, kajian pilot buat. Time tu tak ada tok guru yang ajar sebenarnya. Kan? Oh, Tok Guru okay, dengan dia saya ketiga tu. masa pilot ya. Uh, tapi bila ke belakangan ni dah boleh bergerak ke depan-ke depan. Banyak uh, scholar research setuju. Uh, EFA buat masa pilot saja. Confirmatory buat kajian sebenar. Cuma, mm hmm. kat sini lebih kali. Kan kajian sebenar nanti kan nak buat confirmatory kan? Nak buat lagi tak uh, no, ujian normaliti? Saya buat. Walaupun ramai kalau kata ada 100 orang, 99 orang tak buat. Saya buat juga ujian normaliti. Sebab purpose saya, Data sebenar pun mungkin ada juga sampel rosak. Betul tak? Jadi saya buat dulu kajian sebenar tu. Saya buat juga ujian normaliti. Nombor satu ujian normaliti. Nombor dua baru saya buat confirmatory. Itu pada pandangan saya lah. Walaupun ramai yang mengatakan tak perlu buat dah Fazli. Kau dah buat dah ujian normaliti. Uh, masih kat pilot tadi. Saya kata data normaliti sampel lain. Set 100 orang yang berbeza. Yang kajian sebenar saya dapat 300 orang sampel yang berbeza. Of course antara 300 orang ni mungkin ada yang main-main juga. Jadi sebab tu saya buat hujah normaliti. Ha, orang terima hujah saya tapi ramai yang kata uh, tapi banyak sekolah kata tak payah buat kan Fazli? Tak. Jadi dia orang nak ikut dan terpulang. pulang. Kalau saya, saya buat. Saya ada hujah saya kenapa saya buat. Kalau you tak nak buat pun tak apa sebab banyak ha, dalam buku research method tak membincangkan normality tu di data sebenar. Kebanyakan normality dalam data pilot. Nah, ha, inilah keunikan dalam dalam statistik lah, dalam research lah. Ha, kita akan jumpa macam-macam mazhab lah. Ha, kan? yes. Nak tanya dapat lima lah. kan Bila delete G je, Syarun Nizam dengan Situ Ufaida dah buktikan nilai total variance kita lima puluh satu. So bila dapat lima okay. puluh atau lebih daripada lima puluh, maksudnya okay. Kita punya orang oh, kata analysis factor kita tu betul. Masuk dekat sini, apa ni yang saya cerita dulu minta maaf ada nak tanya soalan ni kan. Bila masuk analysis factor tadi, bila dapat 50%, betul lah komponen kita memang dua saja. Dia mengesahkan bahawa kalau dapat 50% tu mengesahkan komponen kita dua. Saya cerita sikit kan kat bawah ni kan. Jadual total variance and melaporkan kadar variance dikira bagi setiap faktor diputarkan. Rotation. Putar tu rotation. Faktor pertama dapat 28%. Faktor kedua 21%. Okey, secara total jika kedua-dua faktor diambil maka sebanyak 49.1% daripada variance dapat dijelaskan. Cuma kat dalam slide tak cerita satu. 49 tak okey. Eh, jadi kita kena dapat 50. Jadi bila dapat 50 kita punya Uh, variance untuk uh, untuk faktor satu dan faktor dua akan berubah. Macam you dapat dari 51 kan. Jadi jumlah yang satu-satu ni pun akan ber berubah. Uh, oh, ada doktor satu lagi doktor. Saya. Uh, dia ada macam ni tak? Ada macamnya scholarship tak? Yang mungkin katakan uh, mungkin mungkin dalam 40 lebih persen pun kira okey lah. Tak, tak banyakkan ada, banyakkan 50. Kebanyakan 50. Okay, okay thank you. Tak, uh, terima kasih soalan tu. Saya pun saya sebenarnya Sebenarnya kita bukan nak selamat tau. Dia sebagai satu Macam nak kata telekan Bukan telekan Dia prediction Oh alamak 49 Jadi memang uh, Honestly dapat Dapat tentukan Kalau 49 ni Mesti ada something wrong Dengan Dengan kita punya kat sini lah Bermaksud Aku kena delete Bila delete dia Of course kita akan dapat 50% uh, Sebab tu Yang ni yang kata Jangan bermain api Kalau takut nak delete item Jangan main kuantitatif Kalau takut nak menambah Jangan main kualitatif Orang kualitatif kerja nak menambah aje. Sebab tu falsafah. Falsafah kualitatif, induktif. Falsafah dalam kualitatif ataupun approach dipanggil didaktif. Kalau takut bermain didaktif, jangan buat kuantitatif. Kalau takut nak menambah, jangan bermain dengan kualitatif. Sebab itu dah falsafah dan approach dalam penyelidikan. Jadi apa apa feelnya seorang researcher kuantitatif kalau tak dilihat. <laughs> kalau supaya saya dululah, bincang dengan kawan pun sama. Kuantitatif ibarat tak delete kuantitatif apa tu? Ha, ha Itulah kan. Kuantitatif memang kena delete. Kalau tanya saya kalau tak delete tu susah hati. Alamak. Tak delete nanti orang tak percaya ni. Ha, jadi kuantitatif tu memang kita sebagai new researcher kita tak perfect kan. Kita mesti ada kelemahan sana sini. Jadi kalau delete tu wajar kot. Kan kalau tak delete tu saya susah hati. Kalau sudah saya tak delete, wow. Dahsyat sangat kau punya data ni. Betul ke data kau ni perfectnya? Ha, jadi Ha, kalau kata data industri, main ke hospital, memang data pecah. Buat dekat engineering, saya ke automotif, data pecah. Data cikgu mungkin tak pecah. data cikgu kan, cikgu kan dengar kata je. Seorang kata empat, semua ke Kan? Kalau hospital pening, doktor ni kata lain, doktor tu kata lain, doktor ni kata lain. Jawapan bersepah-sepah. Ha, sama juga engineer. Engineer jawapan bersepah-sepah. Jadi, untuk uh, possibility untuk sampel kita delete tu sangat besar. Ha, tu, itu kadang-kadang kita pun tak tahu dulu baca buku faham lain kan bila kita jadi researcher baru kita baru kita faham. Jadi macam kita selalu cakap lah kan? belajar lain kerja lain kan. Sama juga baca buku research method scan. Bila kita buat lain yang jadi. Ha, itu basic yang saya nak share lah. Jadi kadang-kadang uh, betul kita cuba nak wala aku nak carilah Tapi sebenarnya SPSS nak beritahu bukan kita nak kena lari. It's something wrong kita punya kita punya bukan salah kita lah salah sampel lah sampel yang bulat jawapan bukan kita bulat jawapan kan so ada kekurangan dekat sampel kita mungkin ada item yang kurang fit jadi bila kurang fit kena kena keluarkan ha, jadi kalau kalau takut nak delete sebenarnya bila you delete satu item itu satu kejayaan sebenarnya ha, jadi jangan jangan rasa malu okey dalam kajian ni saya buat EFA saya delete lima item sebut lima item tu itu satu kejayaan sebenarnya kalau oh, saya buat EFA tak delete terus saya kata jap jap tak delete Ya betul kau tak delete Dahsyat sangat kau punya data ni ha, Itu je jadi punca Last kali pening kata Kalau betul tak delete Boleh run tak sekarang Dekat Viva kena run data Buktikan kalau betul tak ada delete Run sekarang data ha, Jadi Banyak orang kuantitatif Kalau you marah You tak boleh marah dia Sebab dia orang bawa Filosofi didaktif Sebab dia orang kuanti So orang kuanti Bila tak delete Dia akan mula question Ya betul tak delete Kita selalu fikir kan Oh kita selalu fikir yang uh, uh, Kalau tak delete tu bagus Kita selalu fikir Signifikan tu bagus Tapi penilai lain You ke signifikan Takkan semua signifikan kot Ya betul kau ni Semua signifikan lah Jadi Orang-orang akan Mula question ha, Jadi Dia akan test kita Macam mana you kata Semua dapat signifikan Ya betul Tak ada delete item Apa-apa pun Perfect sana sini Jadi ha, Kita kita rasa itu okay Tapi tak Dia, dia kalangan penilai di kalangan saya Selaku supervisor Saya risau Ini saya punca ni Ini panel akan tanya ni ha, Jadi Yelah sebab Uh, sebab kuantitatif akan dapat kesempurnaan lepas delete ha, lepas delete ha, okey. Alright, terima kasih respon tu. Kalau tanya saya saya minta maaf lah saya mungkin tak mengkaji lah ada yang kata bawah 50 tu okey tapi kebanyakan yang saya jumpa secara positif eh 50 adalah lebih baik. Ha, jadi mungkin adalah saya pun tak tak update yang terkini kan. Mungkin ada yang pakai 40. Tapi saya ada jumpa. Ha, terima kasih soalan tu. Uh, dia dia kata dia valid dia kata ayat apa? dalam dapatan ini menumbuhkan total variant adalah 49.2 menghampiri 50. Ayat dia, menghampiri 50 tu jalan selamat. Padahal tak okey tapi alasan dia 49.2 menghampiri 50. Ha, yang tu saya pernah jumpa. Ha, yang tu dia survive lah. Dia lepas sebab dia bagi alasan menghampiri 50. Ha, kan? Okay. Macam 49 ni menghampiri 50 lah. Pandai lah dia kan. Dia mainan ayat dah. Okay. Ikutkan dalam accurate, salah lah sebab dia dah lebih. Okay, okay sorry ada soalan tanya ni. Silakan. Tak adalah doktor Nak kata apa Dah terlanjur kan Haa ah, Okey Dah lepuh Lepas tu bagulah tahu Kena delete dah apa Ya <laughs> kata -kata tak, apa, tak apa tak apa Itu itu proses Normal lah tu Ha. Doktor soalan saya Sekarang ni Kalau soalan kita tu Item kita tu Kita adopt Daripada memang Adopt eh uh, Adopt maksudnya ambil bulat-bulat eh Ambil bulat-bulat Tapi kita translatekan Ke bahasa Melayu lah Ah kan? ha, Bahasa Melayu je uh, Okey. Kena buat tak Fetal analysis Soalan tu eh Macam lah. Tiba-tiba uh -huh. itulah Buat lah kan Tapi tiba-tiba Tak, -tiba nah, you, you tiba -tiba buat Melayu. Cerita dia You sekarang ni uh -huh. buat soalan Adopt Ambil soalan bulat-bulat Cuma you pindahkan Daripada bahasa Inggeris Pergi kepada bahasa Melayu Okay Jadi okay. You, okay. Buat you buat tak Fetanisis You buat Buat Tak buat pun tak apa tau sebenarnya Ya yeah. Sebab oh. konsep dia soalan sama. Sebab bila buat tu doktor Dia punya dia, dia Kalau buat dia macam dia, like... dia macam melawan tuan tau tak hmm. tahu ah. tuan. Soalan tu dah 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 okey. Soalan tu dah okey. Tiba-tiba kita run pattern analysis tak okey pula macam nak delete item. Padahal kita adopt bukan adapt. Uh -huh. Jadi kalau tanya saya a uh -huh. uh, ni ni perbincangan eh memanglah kalau orang statistik oh run dah pattern analysis tapi kalau kita fikir logik. Kenapa saya nak perlu run pattern analysis? Kerana saya factor ni saya soalan ni saya dah adopt. Jadi orang akan tanya kenapa adopt ya? Kenapa Siti adopt soalan ini betul-betul sejibik, sesuai, sangat sesuai, best gila, sempadan, betul-betul dengan kajian saya. Sebab tu saya adopt. Kalau dah macam tu sekali you percaya kepada soalan ni, kenapa lagi nak buat fatal analysis? Tak perlu dah. Ha, kenapa saya buat adapt kerana disebabkan perubahan persekitaran, perubahan politik dan ekonomi, zaman dah berubah. Sampel saya, sampel orang Malaysia, sifat dia berbeza, makan kita lain, cara hidup kita lain. Sebab tu saya ubah suai soalan ni ikut konteks Malaysia. Ah ha, yang tu kenalah buat fen analisis. Ha, jadi kadang-kadang kita ni Minta maaf lah saya sebut je lah kan Kadang-kadang kita ni Kita tengok orang buat Kita pun buat Tapi kita kena faham uh, Adopt Apa maksud adopt Adapt Apa maksud SO? adapt Adopt Apa dia katakan Jadi you pun buat Translation bahasa pun Kalau macam student saya Dia buat adopt tau Dia terkejut Dia kata Ingat saya main-main Kalau you nak ambil soal sidik Tak payah translate Bahasa Melayu Contact Orang punya Yang tuan punya asal You ada jumpa soalan yang asal kan Yang adopt original tu email dengan dia sebab dia dah ada dah versi bahasa Melayu. Dia tak perlu translate pun. Jadi student saya email dengan dia dapat je. Ada part ada kena bayar lah. Ada part yang free yang dia tak perlu bayar pun soal sedikit. So dia kata dia dia from Malaysia, saya from Malaysia. Saya nak translate ke bahasa Melayu dia kata tak perlu sebab dia dah ada dah versi bahasa Melayu. So nak buat apa? Apa lagi yang kita nak apa lagi yang kita nak buat? Ha, kan? Jadi soal sedikit tu dah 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 okey dah. Sebab kita dah decide kita nak adopt sebab kita yakin dengan soalan tu paling match dengan kita. Ha, tapi kalau you nak buat, saya cerita tadi eh? tak buat tak apa. Okay, kita cerita kita nak buat. Buat tak salah, nak cari ilmu tak salah. Tapi bila dah buat, kena ikut peraturan. Itu je nak beritahu. Jadi kita pula seram. Alamak, aku nak delete item ni suka-suka hati. Itu soalan kita risau kan. Alamak, delete item suka-suka hati. Ha, kan? Kalau item ni betul-betul dah solid, pakai 0.6 pun tak ada masalah. Kenapa aku, kenapa aku nak kena rendahkan rendahkan item ni kena, kena nak pakai 0.4. Kalau betul soalan ni betul-betul solid, cut off kan 0.6 je. Kenapa nak pakai 0.4 nah. Jadi kat sinilah timbul pernah jadi kat studio saya, saya cerita dari segi teori lah. Bau dia faham. Sebenarnya tak payah buat kan. Memang tak payah buat. Ah dia faham, dia realise benda tu tak tak perlu buat. Ha, jadi kalau buat tak ada masalah. Mungkin orang yang statistik kata okey betul dia punya proses tapi orang dalam bidang content kan. Wish kalau you delete item ni, something wrong tau. Lah. Faham tak maksud saya? Kalau kita daripada belajar Tok Kadok dulu, semua orang laporkan enam perkara. Daripada tahun 1950, sampai lah sekarang ni laporkan enam item tu. Tiba-tiba sampai kita, -tiba kita delete item tu. Sebab kita buat fatal analysis. Huh, berani nak jumpa kat Viva, tiba-tiba. Item you delete. Selama dia, you call delete item ni kan. Item ni dah betul-betul fit, dah betul-betul solid, dah betul-betul kena contohlah kalau dalam bidang saya kan dalam marketing campuran pemasaran kena ada harga kena ada produk kena ada place kena ada promotion tiba-tiba kau delete promotion dengan place kan tinggal bawa dua je sebab buat fatal analysis eh berani-beraninya kita berani-beraninya kita untuk bawakan dua yang asalnya daripada teoritikal ada empat ha, jadi kadang-kadang kena back to basic dulu bidang kita uh, kenapa kita kita nak buat ha, kalau macam sayalah saya kata dekat student saya dia buat 4P dapat 3 saya kata is nothing wrong dekat teori tau ni mesti ada masalah dekat soalan kikau mungkin ada soalan salah kita bangunkan soal sidik atau kita kita salah pilih sampel ternyata sampel dia buat test kat pelajar saya kata pelajar ni pernah pernah, pernah tak terlibat dalam perniagaan tak pernah filter kan pergi interview pergi pergi balik soal sidik tanya soalan pernah jalan, pernah ada Uh, terlibat dalam perniagaan tak? Okey, jadi kita ambil sampel yang pelajar Terlibat melibatkan perniagaan ni. Jadi betul balik teori tu. Betul lah empat tu wujud. Ha, jadi kadang-kadang nampak tak? Salah kat siapa? Salah kita tak buat filter. Okey, salah filter sebab you tak pilih. Ada pernah sekali juga contoh dekat tempat saya guru. Jadi dia pakai guru. Jadi dia buat filter. Guru lima tahun ke atas je. Pengalaman lima tahun ke atas dia boleh jawab soal sidik tu. Bila kita run balik, dapat jawapan yang okey. Ha, jadi kadang-kadang macam saya bila kalau you dapat tak dapatan tak okey tu kita kita relax dulu. Ni mungkin sampel yang tak betul ni Ni mungkin soalan ni yang tak apa nak okay ni sebenarnya Bukan dari segi analisis tu bermasalah Tetapi pemilihan sampel dan juga jumlah tu mungkin Jumlah sampel, orang pilih sampel dan juga soalan kita tu mungkin Kita kita boleh kemaskan tu Sebab tu buat factor analysis. kita nak perkemaskan item Sebab tu kita buat ujian normality, kita nak perkemaskan sampel kita Okay, berbalik pada soalan, minta maaf saya cross Uh, so, bila tadi dah cerita, dah, dah terbuat pattern analysis, risau ke item kena delete? Soalan saya potong pula. Tak seronok pula potong soalan. Mm -hmm. Siapa tanya? Siti tanya soalan tadi eh? ke siapa? Rohaida tanya soalan. Okay ke? Okay doktor, okay. okay. Tadi, okay. tadi tadi uh. yang, yang tanya dengan saya tu boleh sambung lagi tak? Kita sembang-sembang sekejap. Saya pun Waida. Oh, saya nak tanya. Ah, okay, okay, macam okay. tadi kan macam kes doktor kalau kita adopt maksudnya kita ambil uh, soal selidik macam tadilah kan. Hmm. Hmm tiba kita buat kita buat EFA ni uh, kita beli item tu kan. Kita ada oh. item dia yang kita pilih sedangkan dia dah keluarkan dia dah maksudnya dia dah eh uh, soalan dia dah establish sebab dia dah buat PhD pun semua ya, kan. Ya betul betul lah. Ha. Hmm, yang itu yang maksudnya kita kena tengok balik dulu kita punya soalan dan juga kita punya sampel sebelum kita delete item tu ke ataupun kita boleh delete je terus Ya? Dia macam ni, uh, kalau tanya saya kan, kalau katalah saya adopt Adopt eh? Adopt. Adopt. Wah. Adopt. So kita boleh, yang pertama kita akan translate sebab you dah buat translate. Kita dah buat back to back translation. Sebab hmm. tu yang terbalik paling, paling baik lah. Back to back translation. Lepas buat back to back translation, kita cuma, kita akan hantar pada expert. Yeah. Salah satunya expert bahasa tadi lah. Itu validity dah jumpa kan. Hmm. Kita hantar juga dekat konten. Tapi kita kena cakap dengan dia ya, Soal sidik ni kita adopt. Hmm. Kita kena cakap dengan dia. Uh, Prof. Soal sidik ni. Saya dah translate. Back to back. Dari bahasa Melayu, bahasa Inggeris ke bahasa Melayu. Dan soalan dia berbentuk adopt. Jadi dia kena cakap kat saya macam tu. Baru saya boleh validate question Oh ni soalan adopt. Jadi saya tahu ini soalan adopt. Jadi mungkin saya lebih beri concern saya adalah dari segi bilangan. Hmm. Yang tu juga saya masalah. Orang nak bagi saya validity question ni, tapi tak cakap. Nak buat regresi, ke buat korelasi. Tak cakap macam mana saya nak nilai. Hmm. Ha, jadi kena sebut objektif oh, nombor satu apa, objektif nombor dua apa, objektif nombor tiga apa, nak pakai apa sebut. Baru saya boleh menilai. Oh jadi saya lebih content. Oh bilangan ni tak cukup tau. Item ni tiga. Kan? Jadi hmm. Ha, jadi mungkin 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 saya rasa kena kena tambah. Sebenarnya lepas kita buat validity itulah sebenarnya soalan kita akan jadi soalan extension. Faham tak? Soalan tu akan jadi jadi apa? Jadi adapt. Sebab expert dah tambah ha? item. Oh, okay okey. Ha, okay. Jadi kalau katakan expert pun tak tambah item apa semua clean ni Apa kenapa nak buat pattern analysis? Oh, maksudnya kalau katakanlah Uh, kita adopt tu memang tak ada tak ada penambahan apa semua memang kita solid guna yang yang orang tu punya tak payah buat factor analysis tak, ya, tak, tak, tak payah tak payah ya hmm okey okey baik uh, kasi baca macam macam satu lagi ni ni kalau kita uh, adopt uh, yang apa uh, yang question A tu doktor uh, kita perlu uh, declare tak ada uh, punya nilai yang kmo dekat artis kita uh, kepada yang asal buat tu Yes, kena. Sebab kita nak buktikan bahawa kita ambil item ni yang solid. Jadi nilai factor loading dia memang okey. Memang total variance ni pun dah okey. Jadi kita contohlah kan. Kita takkan nak ambil soal sidik yang memang nilai validity reliability dia rendah. Kita nak kena gunakan soal sidik yang memang proof memang nilai dia, nilai validity dengan reliability dia adalah tinggi. Memang ada so... ada, so, ada soalan kat Viva ada jumpa saya. Ada orang tu dia kata memang soalan Viva dia tanya kenapa soalan bukan tanya kenapa, tanya berapa Berapa nilai Faktor uh, uh, loading Dan juga nilai reliability Soal sidik yang asal Dia tambah Seorang researcher perlu Melaporkan nilai ini Dalam membuat keputusan Untuk mengambil Adopt atau adapt soal sidik Ayat dia lah ha, Jadi dia, okay. dia, you, dia, dia dia Jumpa saya cari lah Dia kata Ini jawapan dia Kena selongkar lah Kau ambil soal sidik Mana jom kita cari ha, Jadi uh, Jadi dekat soal sidik tu Kita jumpa lah uh, Dia pakai nilai rendah Maksudnya kita ambil soal sidik tu yang tak berkualiti. Jadi kita kita macam mana nak engkau mengaku je lah macam mana takkan nak bohong juga cakap lah. Uh, cakap uh, sangat terhad untuk menemukan uh, soal suar sidik yang previously. Uh, namun ada satu soal sidik kat sini. Uh, walaupun nilai patut loading itu diambil adalah rendah. Namun item ini terus dikekalkan dalam item kerana untuk bla bla bla. Macam tu je lah. Tapi kalau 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 dari awal kalau dia jumpa saya sesuai tak ambil ni tak. Kau nampak nilai dia rendah ni. Kau nak ambil orang punya adopt mail lah yang tinggi yang ambil yang rendah. Kenapa? jadi uh, jadi kalau dah, dah, nasib dah jadi bubur kena lah cari ujah yang lain kan. Tapi kalau dari peringkat awal kalau masih lagi nak nak bangunkan suara sidik kita ada option untuk tidak memilih lah kalau nilai dia rendah. Okay. Contohlah you pakai cut off 0.6 kan? Kita nak pakai cut off 0.6 Tapi soal sidik you ambil pun Soal sidik 0.4 ha, Jadi uh, jadi Boleh ambil tak salah untuk ambil Tapi kalau ada pilihan Kita cari yang terbaik kan? Kita ambil yang, yang dah okey lah Yang established. Ada juga yang contoh kan Kalau kita tak perasan Minta maaf lah saya cerita sikit Dalam soal sidik kadang-kadang perasan tau dekat, belakang, dekat, dekat depan atau belakang letak simbol A A tu maksudnya item itu telah di-delete kan Kita pun ambil item yang telah di-delete tu Kita masuk dalam soal CDA kita juga Itu pun kena be careful lah And orang lain dia buat research Dia akan beritahu lah apa yang dia, dia delete So kita nak ambil soal CDA tu Kenapa nak ambil part yang dia dah delete Orang tanya dengan saya Boleh ke tak boleh? Jawapan dia boleh Dalam research apa pun boleh Jawapan dia boleh tapi amalan terbaik kajian lepas dah membuktikan bahawa tiga item tu dah delete. Jadi kita untuk meneruskan kajian untuk melakukan adopt atau adapt sebaiknya tiga item itu juga kita tidak ambil. Ha, itu jawapan dia. Tapi ada setengah kita first eh, tengok soalan sidik kat belakang kita salin semua soalan. Rupanya soalan-soalan yang kena delete item pun kita ambil. Ha, be careful yang tu juga. Mungkinlah tak semua penilai. Saya tengok sekarang ni penilai banyak kalau saya join dengan orang-orang muda, banyaknya penilai dia semua pergi pada statistik. Ha, jadi kalau saya jadi penilai, saya basicnya saya saya simpan dalam statistik. Soalan statistik ni saya tanya pada orang yang arrogant je, orang yang sombong je saya akan tanya. Tapi soalan basic saya akan tanyalah macam mana you bangunkan soal Apa maksud definisi adopt? Apa maksud definisi adapt? Syarat-syarat buat adopt macam mana? Syarat-syarat soal -syarat adapt macam mana? Saya tanya soalan tu je. Syarat-syarat nak buat korelasi apa Syarat-syarat normaliti ada berapa Siapa kata normaliti buat yang tu Saya tanya yang tu Yang tu pun dah perlu dah Belum tanya benda-benda lain lagi kan? Siapa yang kata soal sidik boleh pakai dua ha, You pakai tiga item Kenapa soal sidik belakang positif negatif Kenapa tak buat record Jadi tanya soalan basic je ha, Jadi kalau saya tanya Kenapa saya tanya basic Saya nak orang yang bergraduat dapat PhD ni Dia sangat kuat dekat asas Sebelum pergi pada F1, asas kena kuat ha, Jadi bila lepas-lepas ni dia jadi supervisor atau nak jadi researcher yang baik Asas tu penting Sebab saya sekarang ni bila saya banyak attach dekat industri Asas je, asas ni yang saya bawa uh, Bukanlah nak bawa advanced analysis uh, SAM PLS tu nak masuk grand industry Tak ada, grand industry penyudah nak buat cross tab Lalaskan dia nak buat deskriptif je Kadang-kadang dia nak buat simple je Dia tak perlu sampai advance pun Jadi uh, saya nak benda advance tu dapat dan kekal lah. Supaya kita boleh gunakan lepas PhD atau master, ilmu tu teruskan kita gunakan. Advan kita dapat, yang basic pun kita dapat. Okay, ada soalan lain? Okay, kalau jadi daran boleh. Okay, saya rasa jam dah dah almost dah 12.40. Uh, saya rasa saya simpan dulu uh, ujian keboleh percayaan korelasi dan regresi petang ni boleh? cepat selesai saya, saya kalau you all nak tanya soalan boleh cuma untuk uh, exercise yang seterusnya untuk analisis penyelidikan oleh Okey sebelum tu kan alright sebelum tu uh, bagi sahabat-sahabat semua boleh try lagi sekali boleh try lagi analisis untuk nombor 2 ni tak payah set 2 tak payah set 2 terus tick kat bawah tu Egan value bias statistik yang tentukan jadi dua kumpulan ke jadi tiga kumpulan ke okey uh, Maksudnya boleh lagi gunakan analisis yang sama. Nanti you all try lah bila-bila waktu yang lapang. Jangan set dua. Biarkan tak payah set. Nanti ada orang dengar pula ilmu ni nak kata. Oh saya ajar set tak. Saya sendiri amalan saya, saya tak set dua pun. Saya tak set dua. Jadi saya nak tunjuk kadang-kadang. Dia risau takut jadi empat faktor. Dia plan dua faktor jadi jadi empat faktor. Jadi dia set lah dua set siap. Kalau saya... Saya akan biarkan kosong walaupun akan jadi 4 nanti, katakan sini saya jadi 4. Saya relax je. Walaupun saya punya research nak dua faktor jadi 4, saya akan buat delete. Bila delete je, dia, dia akan structured balik yang akan jadi dua. Ha, Itu tu je. Jangan takut kalau komponen ni jadi banyak, jadi 5 jadi 6. Padahal kita nak pakai dua je. Jangan risau, bila kita delete, dia akan dapat balik structured jadi quantity factors yang kena dan kita akan dapat juga 50% kat atas. Ha, jadi tercapailah kita buat uh, rotation. Okey, cuma uh, cuma ada cerita sikit. Tak semua research yang akan buat rotation. Ha, dia dia tak buat rotation, dia ambil satu nilai saja. Ha, jadi kalau tanya saya, tengok kajianlah kalau yang pakai IV dan DV rotation kena ada lah. Tapi kalau satu IV je, satu DV nak buat rotation apa? Kalau saya ada satu IV je, satu DV je, ha, jadi saya tak perlu. Ha, maksudnya saya buat linear korelasi, jadi tak tak perlu tak perlu buat rotated lah. Tapi kalau saya ada beberapa multiple IV, ha, dua IV nak tengok pada satu IV, ha, jadi yang tu saya kena buat uh, kena buat factor analysis lah. Ha, kan? Tapi kadang-kadang kehendak juga, kadang-kadang kita tak buat. Kita, kita bagi hujah, saya tak perlu buat factor analysis, sebab saya nak buat linear. Tapi panel juga kata buat juga factor analysis. jadi kita kena buat jugalah. Kadang-kadang memang saya akui ada part yang tak perlu buat. Tapi because of level PhD, kenalah buat analysis factor dan kena buat lah. Kan? bagi saya, ada dalam result analysis factor ni, ada ada table-table tertentu tak perlu dibaca. Sebab table itu tidak tidak sepadan dengan kita punya hipotesis. Maksudnya, tak payah tengok table ni sebab kita punya objektif sekian. Tengok nilai yang ni sudah cukup. Okay, ada soalan sebelum kita break? Sebelum kita sambung nanti petang untuk analisis keboleh percayaan dengan korelasi dan regresi. Uh, regresi tadi ada soalan tanya kan, multivariate normality itu kita akan bincang dekat multiple regression nanti. Okay. So hari ini ya, dalam bentuk dah, Ya saya, teruskan Uh, nak tanda lah, kalau macam kita buat pilot study kan, okay. tu uh, bila dah dapat apa ni, uh, tu lah kan, kita dah run semua tu, Uh, kalau tak ada perubahan lah kepada item kita semua boleh tak kita jadikan sampel pilot study tu dalam actual data kita kita campurkan tak boleh oh, oh tambah tu major correction terus cakap macam tu oh ya ke tak boleh campur jangan jawab macam tu jawab tu memang confirm major correction data pilot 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 sampel sebenar sampel sebenar tak ada campur walaupun kita takde tak ada delete ah, you tak beritahu orang orang tak tahulah kalau beritahu kan tu oh. ya tu je Tu je nak beritahu kan. You beritahu kat panel uh, data sebenar ni saya dah campur dekat data pilot confirm lah kena. Kan yeah, kalau you tak cerita orang tak tahu. Ha tu je cerita dia. Yeah. Tapi kalau kata And salah salah. Ha, tapi kalau yeah. you tak cerita orang tak tahu. Kalau you cerita kantoi lah. Ha kan. Yeah. Okey okey. Jangan diamlah. Terima kasih. <laughs> Itulah, saya, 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 faham maksud dia. Boleh tak boleh, ni, ni soalan logik eh. Boleh tak boleh saya campur sampel pilot dengan data sebenar. Logik boleh dengan eh? logik boleh. Tapi dari segi aturan, dari segi buku, dari sudut theoretical dalam buku menyatakan terpisah data sampel sebenar, sampel pilot adalah terpisah. Sebab jumlah tu harus berbeza, sampel tak boleh campur. Itu dari segi teori dan konsep. Dari segi praktikal dekat Viva, pandangan penilai, semua semua ikut buku. Ha, jadi dia tak ikut logik. Kalau ikut logik, boleh tapi dari segi amalan tidak boleh. Jadi dalam PhD ni kena ikut amalan. Ha jadi amalan kena ikutlah. Ha kalau kata nak campur tu ha dia jangan ceritalah jadi ha, jadi disebut juga campur tu. Ha jadi pernah pernah berapa kalilah. Ha pernah berapa kali kadang-kadang uh, saja je sebab dia dah, dia dah dapat major dah, dia dah major dah. Tanpa ditanya soalan tu dia dah major correction. Lelaki saya tanya juga. Eh, saya surprisingly dah Dahsyat lah kau kumpul data. Hari tu campur je kan. Benda boleh campur kan. Campur je lah data pilot tanya sebenar. Ha, memang saya campur pun. Ha, jadi kantor sini lah. Ya. Ha, jadi kita perangkap dia kenakan juga. Tapi biasanya saya perangkap bagi orang yang memang dah dah dah, dah, dah major lah. Tapi kalau kalau dia minor sebab nak tanya soalan tu lah kan. Jadi macam tak payahlah lah kot. Dia tak cerita anggap dia ada data asing lah. Tapi kita, kita predict lah macam. Ish macam perfect sangat je data ni kan. Contoh perfect data dia macam ni tau. Uh, dalam directory dia ada 400 je. Eh ada 400. Jadi pilot pakai 100, kajian sebenar pakai 300. Perfect. Maksudnya 400 pekerja, 400 tu dah jawab. 100 untuk pilot, 300 atas benar. Magic show apa? Terror sangat ni. Kaya tak pernah seumur hidup saya ni, kalau collect, collect data tu dapat 100%. Kan? Okay? Jadi mesti ada yang tak jawab. Ha, Melainkan kalau kat sekolah, saya pernah jumpa orang buat kat sekolah. Wish, lain macam lah sekolah ni. Semua guru jawab. Simple je. Uh, guru sekolah lebih kurang macam ni lah. Mungkin saya adjust-adjust adjust sikit ayat saya ni kan. Lebih kurang macam tu lah ayat dia. Kalau guru tak jawab soal sidik ni, nama akan naik kena tukar sekolah. Ha, contohnya. Jadi guru nak tak nak semua kena jawab. Ha, kerana ni kena cek, beritahu saya guru mana yang tak jawab, kita tukarkan dekat sekolah lain. Ha, jadi mungkin lah macam tu, jadi semua jawab lah. Jadi dapat, jadi ush. Oh, jadi sekolah boleh gunakan uh, kuasa, eh, gunakan power untuk orang jawab. Ha, jadi mungkin dapatkan yang penuh lah. Kalau, kalau macam saya, saya biasa guna online. Lepas tu gunakan melalui HR, melalui email biasa susah dapat 100% tu tapi tapi kalau orang orang yang baca tesis agak agak macam you first time buat PhD jadi ush, perfect sangat data ni macam orang mula akan bukan hilang respect sikit lah macam ya dia ni main data kot dia ni biar betul jadi kita akan tanya soalan kita kat saya apa strategi you gunakan untuk uh, gunakan soal sidik Oh saya gunakan online Push online Kini okay, ni Ada orang Buka email Ada orang tak buka email Ada orang yang jawab Ada yang tak jawab Mana tahu orang tu Tengah cuti ke MC ke hospital ke uh, Ada tak Possibility Orang yang tak Tak sihat tu tak jawab Soal CD Ada Sebab saya guna online Ada yang jawab Ada yang tak jawab uh, Jadi dia dah kantoi Dia dah kantoikan diri sendiri Kalau Ada orang yang tak jawab Macam mana Respon You dapat Respon rate 100% ni uh, Jadi dia terperangkap Dengan jawapan dia sendiri uh, Jadi Jadi Kadang-kadang macam tu yang tak best lah. Bila kat Viva, kalau dah terperangkap macam tu, you pun dah keluar peluh, nak jawab soalan berikut je dah goyang lah. Dah tak best lah. Okay, kita break dulu. Kalau tak ada soalan ke ada last question? Tak ada, kita break. Kita sambung balik dua setengah. Kita sambung balik dua setengah untuk ada tiga topik besar lagi. Aku boleh percayaan korelasi dan regresi. Regresi tu yang paling besar lah. Jadi, uh, kalau kalau tanya saya memang darjah dia macam ni. Saya cerita sikitlah untuk besok. Besok lebih pada sampel besar pun boleh, sampel kecil pun boleh, lebih pada eksperimen lah. So kan kita belajar research methodology. Kan kita belajar research methodology, kan ada dua kan? Dalam kuantitatif strategi penyelidikan ada dua je. Survey dan eksperimen. Hari ni lebih pada survey nama dia, tinjauan. Besok lebih pada eksperimen. Ha kan? Alright, kita break dulu dan kita akan sambung jam 2.30 pakai link yang sama. Okay, terima kasih semua. Terima kasih Dr. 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 Okey yang yang join hari ni saya kita ada dua video eh video pagi satu set video petang satu set. Okey terima kasih semua. Bye. -bye. Right.